diverse country. Diversity, modesty, good deeds, gentleness, filial piety, courtesy, honor, respect.
Selamat datang diucapkan kepada para tetamu ke Seminar Kebangsaan, Kesejahteraan Diri dan Kesihatan Mental pada hari yang kedua. Di sini terdapat beberapa peringatan penting untuk perhatian para hadirin sepanjang majlis berlangsung. Pada peringatan pertama, para hadirin diminta kekal bersama sehingga majlis berakhir pada sesi ceramah yang terakhir kerana kuis akan diadakan atas talian. Untuk makluman para hadirin, bagi kuis atas talian ini, hadiah disediakan untuk 15 orang peserta yang terpantas dan mendapat markah yang tertinggi. Peringatan kedua, untuk makluman para hadirin, link pendaftaran hari ini akan diberikan pada sesi petang untuk mendapatkan sijil penyertaan. Saya ulang semula. Peringatan pertama, para hadirin diminta kekal bersama sehingga majlis berakhir kerana pada sesi ceramah yang terakhir akan diadakan kuis atas talian. Untuk makluman para hadirin, bagi kuis atas talian ini, hadiah disediakan untuk 15 orang peserta yang terpantas dan mendapat markah yang tertinggi. Peringatan kedua, untuk makluman para hadirin, link pendaftaran hari ini akan diberikan pada sesi petang untuk mendapatkan sijil penyertaan. Kerjasama dan perhatian yang diberikan kami dahulukan dengan ucapan terima kasih. Saya ulang semula. Di sini terdapat beberapa peringatan penting untuk perhatian para hadirin sepanjang majlis berlangsung. Peringatan pertama, para hadirin diminta kekal bersama sehingga majlis berakhir kerana pada sesi ceramah yang terakhir akan diadakan kuis atas talian. Untuk makluman para hadirin, bagi kuis atas talian ini, hadiah akan disediakan bagi 15 orang peserta yang terpantas dan yang mendapat markah yang tertinggi. Peringatan kedua, untuk makluman para hadirin, link pendaftaran hari ini akan diberikan pada sesi petang untuk mendapatkan sijil penyertaan. Segala kerjasama dan perhatian yang diberikan kami dahulukan dengan ucapan terima kasih. Saya ulang semula. Di sini terdapat beberapa peringatan penting untuk perhatian para hadirin sekalian. Peringatan pertama, para hadirin diminta kekal bersama sehingga majlis berakhir kerana pada sesi ceramah yang terakhir akan diadakan kuis atas talian. Untuk makluman para hadirin, bagi kuis atas talian ini, hadiah disediakan untuk 15 orang peserta yang terpantas dan yang mendapat jawapan yang tertinggi. Peringatan kedua, untuk makluman para hadirin, link pendaftaran hari ini akan diberikan pada sesi petang untuk mendapatkan sijil penyertaan. Segala kerjasama dan perhatian yang diberikan kami dahulukan dengan ucapan terima kasih. Saya ulang semula, di sini terdapat beberapa peringatan penting untuk perhatian para hadirin sepanjang majlis berlangsung. Peringatan pertama, para hadirin diminta kekal bersama sehingga majlis berakhir kerana pada sesi ceramah yang terakhir akan diadakan kuis atas talian. Untuk makluman para hadirin, bagi kuis atas talian ini, hadiah akan disediakan untuk 15 orang peserta yang terpantas bagi mendapatkan ketiga. Kedua, untuk makluman hadirin, daftaran hari ini akan dapatkan sijil. Segala kerjasama yang diberikan kami dahulukan dengan ucapan terima kasih. Tanpa melengahkan masa lagi, saya dengan ini menjemput dan mempersilakan penceramah kita yang ke-6 pagi ini iaitu Tuan Irhan Effendi bin Abdul Rahim. Anak kelahiran Pulau Pinang ini merupakan seorang kaunselor pendidikan daerah Timur Laut bermula 2015 sehingga kini. Sebelum ini, beliau telah berpengalaman menjadi kaunselor sekolah menengah selama 15 tahun. Majlis dengan ini mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Yang saya hormati barisan tertinggi kepimpinan Pengakap, yang saya hormati barisan penceramah Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan USM Pulau Pinang, tuan-tuan dan puan-puan, sidang hadirin dan hadirat, para penonton, para pendengar YouTube channel dan juga FB Live. Selamat datang ke Seminar Kebangsaan, Kesejahteraan Diri dan juga Kesihatan Mental. Alhamdulillah pada pagi ini tuan-tuan dan puan-puan, saya akan menyampaikan satu tajuk yang amat penting bagi kita sebagai seorang manusia, kerana saya yakin apa yang saya akan sampaikan ini boleh katakan ke semua kita pernah melaluinya. Tajuk yang saya akan sampaikan ini pada pandangan saya kebanyakan kita mengalaminya, sama ada kecil ataupun besar, serius ataupun tidak serius. Baik, tajuk yang saya akan bentangkan pada pagi ini ataupun untuk saya buat satu perkongsian dengan tuan-tuan dan puan-puan ialah memahami dan mengurus krisis dalam kehidupan. Baik. Okey. Sebelum itu kita cuba menjelajah dulu apakah itu maksud krisis. Selalu kita sebut dalam kehidupan kita krisis. Saya krisis, saya menghadapi krisis, macam-macam. Jadi apakah itu krisis sebenarnya? Okey, menurut Kaplan 1964, krisis didefinisikan sebagai situasi yang berlaku apabila seseorang individu tersebut sedang berhadapan dengan masalah yang tidak dapat diselesaikan olehnya. Ini maksud krisis sebenarnya, krisis. Seorang individu itu, contoh dari kita lah, kita menghadapi suatu keadaan yang kita tak boleh nak selesai, kan? Kita buat macam mana pun tak ada selesai, kan? Mula pada permulanya mungkin kita rasa benda tu boleh kita selesai pada peringkat awal, tapi bila akhirnya kita dah, contohnya sakit berpanjangan. Kita ambil lah seorang contoh penyakit lumpuh, stroke. Mungkin tiba-tiba dia mengalami penyakit lumpuh, stroke, dan dia pun berubat. Mungkin pada mulanya mungkin dia pergi berurut lah. Orang kalau orang kampung ni dia pergi berurut, kan? Lumpuh sama ada stroke minor ataupun stroke major, kan? Dia pergi berurut. Jadi pada mulanya mungkin dia beranggapan dia belum menghadapi krisis yang kritikal tentang penyakit beliau. Kemudian lama-kelamaan lepas dia pergi mengurut, pergi hospital, pergi klinik dan juga macam-macam perubatan yang dia buat, ya, yang dicadangkan oleh rakan-rakannya untuk berjumpa pakar-pakar urat saraf ni, tapi akhirnya sudah makan tahun. Lepas tahun, lepas 2 tahun tak juga nampak berkurang. Adalah berkurang tapi nak kata dia boleh berjalan seperti normal tu masih belum mampu lagi. Jadi masa itulah krisis tu dah melanda kehidupan dia. Bermakna individu ini dah berhadapan dengan krisis sakit berpanjangan. Itu maknanya krisis. Jadi dia saban hari dia sentiasa berfikir bagaimana untuk mencari satu alternatif untuk berubat tentang penyakit yang beliau hadapi. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, dan seterusnya ketagihan. Tak heran kalau kita tengok dalam surat khabar, dalam berita-berita, TV dan sebagainya tentang pendagihan dadah. Khususnya di negara kita, kan, yang tak ada kesudahan. Walaupun keluar daripada penjara, kemudian okey setahun, lepas tu jadi balik. Okey, kalau masuk lagi penjara, keluar, okey setahun, kemudian jadi balik. Jadi ini juga satu krisis yang berpanjangan. Maksudnya dia tak akan dapat selesai. Walaupun dia keluar masa dalam penjara tu mungkin dia rasa insaf. Dia rajin semayang, rajin baca Quran, rajin berkuliah ilmu dan sebagainya.
Tapi bila keluar daripada penjara, dia berhadapan dengan satu komuniti ataupun berjumpa dengan rakan-rakannya yang lama. Mungkin setahun mungkin dia dapat bertahan. Kemudian selepas itu, bukan semua yang tuan-tuan dan puan, bukan semua, tapi kebanyakan. Akhirnya bila dia bergaul dengan rakan-rakan lamanya, dia akan terjebak balik dalam isu ketagihan. Maka benda ni akan berulang, maka itu yang disebut sebagai krisis ketagihan. Kemudian apa itu krisis perhubungan? Perhubungan ni kita lihat macam-macam perhubungan lah. Perhubungan antara suami dan isteri, perhubungan antara anak dengan ibu bapa, perhubungan antara rakan sekerja, perhubungan antara majikan dengan pekerja, perhubungan. Jadi bila ada krisis, bila ada suatu isu yang tak dapat diselesaikan, contohnya contohnya kita akan satu keluarga tu dengan jiran sebelah yang bergaduh, kan? Bergaduh pun bukan kerana apa-apa pun, kan? Mungkin benda-benda yang simple, yang remeh-temeh. Tapi benda tu berlarutan sampai setahun, sampai tak bercakap. Sampaikan terpaksa buat satu sempadan, tak bagi lalu. Jadi krisis ni dia berpanjangan. Sampai setahun, 2 tahun, maka itu yang dinamakan satu krisis. Dia berpanjangan dan sukar untuk dipulihkan hubungan. Kemudian perstrukturan kewangan. Okey. Perstrukturan kewangan ni banyak berlaku kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok sewaktu berlakunya pandemik COVID-19 ni. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok dalam surat khabar tu yang muflis yang diberhentikan kerja, ribuan orang, puluhan ribu yang mengalami masalah kewangan, yang diberhentikan kerja dan sebagainya. Jadi mungkin pada peringkat awal dia rasa mungkin dia boleh selesai persoalan kewangan. Tapi bila kelamaan dia cuba, lepas dia buat pinjaman, kan? Tapi bila pinjaman masih lagi berlaku masalah kewangan, kan? Dengan sekarang kan ekonomi sekarang, dengan dunia sekarang yang cukup mencabar, dengan harga barang sebagainya lah. Jadi masalah tu orang tak habis-habis. Orang kata tak nampak senang. Duit tu saya rasa tak cukup, kan? Jadi dia berlarutan dalam kehidupan seseorang tu, maka itu kita namakan sebagai krisis. Krisis atau masalah yang tidak dapat diselesaikan oleh seseorang individu. Okey, kita lihat pula bentuk-bentuk krisis, tuan-tuan dan puan-puan. Bentuk-bentuk krisis. Okey, krisis yang berlaku melibatkan pelbagai pihak dan terdiri daripada pelbagai bentuk seperti yang berikut. Pertama, peribadi. Okey, peribadi. Peribadi ni tuan-tuan dan puan-puan, dia satu skop yang amat luas. Krisis peribadi ni meliputi macam-macam. Macam tadi yang saya huraikan di peringkat awal. Peribadi ni boleh menyentuh bab sakit berpanjangan, masalah kewangan, masalah hubungan, kan? Peribadi ni dia merangkumi semua peribadi, kan? Krisis peribadi, ya, bentuk peribadi. Ada sebab tu kadang-kadang kita tengok seorang individu tu, dia masalah kewangan pun dia ada. Masalah hubungan dengan keluarga pun dia ada. Masalah penyakit pun dia ada. Jadi kadang-kadang ini menimbulkan satu krisis yang berpanjangan bagi individu tersebut. Itu bentuk krisis, bentuk dalam peribadi seorang individu. Yang kedua, rumah tangga. Okey, bentuk krisis kedua ialah rumah tangga. Rumah tangga ni kita sedia maklumlah. Rumah tangga mana yang tak bergolak, kan? Di awalnya mungkin penuh bahagia, tapi di pertengahannya bila laut pelayaran pernah bergelora, bukan di hujungnya akan berlaku perceraian. So ini yang banyak berlaku, terutama kalau kita lihat sewaktu pandemik ni juga, kalau kita pernah baca soal apa, banyak isu-isu perceraian berlaku dalam rumah tangga. Ini juga itu krisis yang berlaku yang dalam bentuk krisis rumah tangga atau keluarga. Kemudian tempat kerja, bentuk ketiga tempat kerja. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, di tempat kerja juga boleh berlaku juga krisis, tempat kerja ni bila kadang-kadang kita dapat lihat di tempat kerja berlaku krisis antara majikan dengan pekerja.
dia melibatkan kerana komunikasi jugalah, komunikasi ya. Dan tidak wujudnya komunikasi berkesan, maka dia akan wujudkan krisis. Krisis, kalau katakan majikan tu seorang yang okey, yang boleh menerima, mungkin krisis itu dapat disingkatkan. Tapi kalau tidak, maka ia akan berpanjangan. Okey, keduanya masyarakat. Masyarakat, bentuk krisis dalam masyarakat. Apa dalam masyarakat kita lihat krisis yang pernah berlaku dalam masyarakat? Dalam masyarakat ni, krisisnya kita boleh lihat tentang bagaimana seorang pengurusi kampung atau pengurusi karya itu untuk nak membantu ahli-ahli karya tersebut supaya dapat hidup dalam keadaan yang baik, harmoni, yang dapat, kalau kata masjid tu dapat menghidupkan masjid 24 jam, ramai yang berjemaah dan sebagainya. Tapi kalau pengurusi itu ataupun ahli jawatankuasa keselamatan kampung yang ada masalah, yang tidak ada bekerjasama, maka ini akan menimbulkan krisis di masyarakat. Itu dalam masyarakat. Dan negara. Negara ni krisis lain yang kita lihat ialah krisis politik ataupun krisis ekonomi. Okey. Selain itu adalah krisis lain yang mungkin berlaku. Tapi apa yang jelas kita nampak di sini, kalau negara ni dia lebih tertumpu pada krisis ekonomi dan juga politik. Tapi itu saya tak mahu lah, benda tu benda yang agak sensitif. Jadi okey, seterusnya. Baik. Tuan-tuan dan puan, kita lihat kategori krisis. Okey, kategori krisis. Krisis ni ada dua jenis, tuan-tuan dan puan. Satu yang boleh diramal dan yang kedua tak boleh diramal. Yang boleh diramal ni macam mana? Krisis yang boleh diramal. Krisis yang boleh diramal ni, tuan-tuan dan puan, ialah contohnya, kita ambil contoh musim kemarau. Dia tahu dah tiap-tiap tahun bulan sekian-sekian akan menghadapi bulan musim kemarau. Okey, ini krisis yang boleh diramal. Contoh, dia tahu dah contoh bulan 1, 2, 3 musim kemarau. Jadi dia akan buat preparation. Penduduk kampung ataupun negeri tersebut akan buat preparation. Kemudian dengan bahagian meteorologi pun akan beritahu akan berlaku kemarau sekian-sekian, cuaca panas dan sebagainya. So, jadi kita sebagai rakyat akan bersedia menyediakan air, beli tong-tong dan sebagainya lah. Ataupun kadang-kadang ada juga kita dapat notis daripada pihak contoh pihak bekalan air. Kata minggu depan seminggu air akan di stok akibat untuk dibuat piping semula di bawah tanah. Jadi kita bersedia, kita tahu, betul lah, kita ramal lah, minggu depan air tak ada. Jadi kita terpaksa beli tong, terpaksa menyediakan air yang banyak untuk kalau yang ada pokok bunga, mungkin dia akan sediakan tong-tong kosong di sekitar kawasan kebun tersebut atau sebagainya lah, sebagai persediaan. Itu yang boleh diramal. Kemudian krisis yang tak boleh diramal. Ini yang masalah. Okey, krisis yang tak boleh diramal apa dia? Contoh yang paling jelas yang nampak di depan mata kita dan masih belum dilupakan oleh semua rakyat Malaysia ialah banjir yang berlaku baru-baru ini. 2 minggu lepas kan, ataupun 3 minggu lepas. Itu krisis yang tak boleh diramal. Yang krisis yang kita tak tahu. Kan? Walaupun ada amaran, tapi mungkin tak kukuh. Jadi kan tak kata bahawa akan berlaku banjir yang begitu dahsyat, tak. Kan? Cuma mungkin dia kata hujan akan turun agak lebat, tapi mungkin banjir yang begitu dahsyat tu mungkin tak diramal. Maka berlaku banjir di beberapa buah negeri kan, yang kita dapat lihat begitu banyak kerosakan dan sekolah pun terpaksa ditutup lagi dan banyak kesan ekonomi dan kehidupan rakyat pun kita lihat dalam TV, dalam surat khabar banyak yang terjejas, hampir jutaan ringgit barang-barang keperluan yang rosak dan sebagainya. Ini contoh krisis yang tak boleh diramal. Kita tak ramal. Kita tahu tak, nanti minggu depan negeri kita ni ada banjir ni, akan menenggelamkan hampir 23 bumbung rumah ni minggu depan ni, ataupun bulan depan kita akan kampung kita, negeri kita ni akan ditengami banjir, semua barang-barang semua ni. Tak tahu, kita tak dapat ramal benda ni. Cuma kita dimaklumkan sahaja akan berlaku hujan lebat. Okey, ini contoh krisis yang tak boleh
ramal. Okey? Okey. Baik, kita lihat pula jenis. Jenis krisis. Okey. Sebelum saya tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya pergi kepada jenis-jenis krisis ini, saya lupa nak beritahu di awal tadi tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya krisis ini adalah amat penting untuk kita memahami dan kita mengurus tuan-tuan dan puan-puan. Sebab apa? Kalau kita tak pandai atau kita tak tahu, tak faham bentuk krisis dan juga tak pandai nak ngurus, maka dia akan menyebabkan timbulnya simptom-simptom psikologi. Jadi dapat kita katakan bahawa krisis ini ia merupakan main point kepada kesejahteraan diri ataupun kesihatan mental. Kalau kita tak pandai mengurus krisis ini, dia akan menyebabkan berlakunya seperti mana rakan-rakan saya bagi ceramah sebelum ini, iaitu berlakunya kemurungan, akan menyebabkan berlakunya kebimbangan yang melampau, akan menyebabkan berlakunya stres, akan menyebabkan berlakunya burnout, akan menyebabkan berlakunya kekacauan dalam mental seorang. Sekiranya krisis tak dapat diatasi. Jadi krisis ni perlu diatasi. Perlu difaham apa bukan krisis dan perlu dia kena atasi krisis ini sebelum dia merebak. Kalau kita tak dapat atasi dengan segera, tak dapat kurangkan krisis tersebut, maka akan berlakulah simptom-simptom yang saya sebutkan tadi. Jadi untuk mengelakkan benda-benda tu, contohnya macam banjir lah. Banjir kan. Bila sebelum ni dia okey. Dia seorang individu yang okey, yang tak ada masalah. Bila berlakunya banjir kan, yang tak diramal, maka dia akan menyebabkan berlakunya dia akan stres. Lihat barang-barang rumah dia yang teruk, yang habis rosak kan, habis 90% rumah rosak kan. Kemudian mungkin ada yang kehilangan nyawa, yang kereta habis rosak tak boleh pakai. So akan menyebabkan kebimbangan yang melampau, kemurungan, mungkin juga akan rasa burnout dan sebagainya kan. Ini maksudnya krisis begitu dahsyatnya. Kita kena mengurangkan krisis ini supaya ianya lebih stable dan dapat kita dapat lalui dengan hati yang tenang, tak ada masalah apa-apa. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Jenis. Okey, pertama krisis perkembangan. Krisis perkembangan, kedua krisis situasi, dan ketiga krisis sosial. Okey, kita pergi kepada ulasan. Okey. Apa dikatakan krisis perkembangan? Okey, krisis perkembangan ini disebut sebagai krisis kematangan atau dalaman. Contoh ke krisis perkembangan ini, kita ambil berkahwin lah, contohlah berkahwin, seorang yang berkahwin. Seorang yang baru berkahwin, so maka dia ni akan menghadapi krisis. Okey, sebelum ni dia bujang. Sebelum ni dia hidup bujang, tak ada masalah. Tak payah fikir pasal family, tak payah fikir pasal kewangan, tak payah fikir pasal rumah, tak payah fikir pasal apa yang ada, yang tu yang dia guna. Kalau motor lah dia guna. Kalau rumah, dia rumah sewa, itu je lah dia guna. Okey, kan? Tapi bila ia nak menempuh alam perkahwinan, maka akan berlakulah krisis perkembangan dalam dirinya dalam bentuk kolektif. Dalam bentuk kognitif, tingkah laku dan juga emosi. Jadi bila dia nak kahwin, dia tak boleh lah nak ambil sambil lewa, nak berfikir tak apalah kan. Kahwinlah kan. Tak boleh. Dia kena betul-betul fokus. Dia kena ada satu peralihan krisis tersebut. Krisis perkembangan nama dia. Dia kena macam mana nak fikirkan tentang nak beli rumah ataupun sekurang-kurangnya dapat sewa rumah yang selesa. Bahkan dia fikir bagaimana nak beli kenderaan ataupun sekurang-kurangnya kenderaan yang kecil, kancil ataupun kelisa, MyV dan sebagainya yang agak murah, yang boleh dapat loan yang agak rendah dia punya interest dia. Kemudian dia berfikir lagi tentang emosi, macam mana dia kawal, walaupun sebelum ni dia seorang yang pandai baran. Jadi dia nak cuba berubah. Yalah, maklumlah dia jadi suami, dia jadi isteri kan. Emosi tu kena jaga. Jadi benda-benda ni kita
dianggap sebagai satu krisis dalam individu itu dinamakan krisis perkembangan. Okey. Bagaimana dia nak berkembang supaya jadi baik. Begitu juga dengan seorang yang baru masuk universiti. Baru masuk universiti, baru hari pertama bawa beg, bawa beg penuh, 2-3 beg bawa universiti, nak daftar kat universiti kan, masuk universiti ya, tuan-tuan perempuan yang mana yang pernah masuk universiti sebelum ni. Dia kena ada krisis perkembangan. Bagaimana mula-mula sebelum ni dia duduk kat rumah senang, makan semua ada, baju semua orang basuh, mak bapak mak basuh, makan balik semua, tak nak fikir pasal itu semua. Tapi bila dia masuk universiti, hidup bersendirian, hidup berdikari, maka akan berlakulah krisis perkembangan dalam dirinya. Bagaimana dia nak cuba berubah untuk cari makan, nak makan waktu mana nak makan, kat mana nak makan. Kemudian dia duduk dalam hostel, dalam asrama yang agak kecil berbanding dengan rumah yang besar, bilik besar kan. Kemudian berkawan, ada kawan-kawan pula. Kemudian nak basuh baju dan sebagainya. Itu semua akan berlaku dalam kehidupan individu tersebut. Jadi benda ni sebagai krisis perkembangan bagi diri beliau. Kalau beliau anggap tak ada apa, happy lah, habis tak ada. Benda nanti akan datanglah kebimbangan, stres, kerisauan, murung. Maka simptom-simptom psikologi akan menyerang beliau. Ini yang kita tak mahu. Jadi dia kena bijak bagaimana nak mengurus krisis tersebut. Okey. Kedua, krisis situasi. Apa dikatakan krisis situasi? Krisis situasi ini berlaku bila accident. Bila ada accident, kan? Contohnya bila ada accident dia agak berlaku kecederaan yang serius. Ya, menyebabkan dia trauma, takut dah bawa kereta, menyebabkan dia kecederaan yang parah, sampai lumpuh kan. Akibat accident tersebut dia lumpuh, pinggang dia patah contohnya. Maka benda ni dari satu krisis situasi keadaan beliau. Keadaan situasi di mana beliau berlaku satu accident yang menyebabkan berlakunya kecederaan yang serius pada diri beliau. Maka kita anggap sebagai itu krisis situasi. Bagaimana beliau nak menguruskan krisis itu supaya dia dapat di-maintain supaya tidak menjadi satu krisis yang teruk. Yang dia boleh masih lagi dia boleh mengurus situasi itu dengan baik dan terkawal. Baik, seterusnya kita lihat ni contoh-contoh krisis situasi. Ini contoh-contoh gambar yang tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat krisis situasi. Bagaimana berlaku akibat kemalangan seorang isteri disebab melihat suaminya yang terlantar akibat kemalangan. Jadi inilah krisis situasi yang saya sebutkan tadi. Seandainya suami atau isteri itu tidak pandai untuk menguruskan situasi ini, maka akan menyebabkan berlakulah situasi psikologi yang saya sebutkan tadi, stres, jadi kebimbangan yang melampau dan sebagainya. Okey, ini contoh-contoh je lah. Bila lebih ramai bunuh diri, kalau kita lihat sebelum ini pun akibat COVID-19, kalau akibat COVID-19 ramai yang bunuh diri akibat tekanan hidup. Kerja kena buang, kerja elok betul kena buang. Ada daripada kerja-kerja yang hebat-hebat, terpaksa buat Grab, terpaksa bawa Grab ke, Grab food dan sebagainya, dan sebagainya kan. Jadi kadang-kadang benda ni dia boleh menyebabkan satu perubahan simptom psikologi pada seseorang. Maka ini sebagai krisis situasi ikut situasi semasa. Negara kita seluruh dunia menghadapi COVID. Jadi krisis situasi. Jadi dalam keadaan situasi tersebutlah maka berlakunya krisis ini. Okey, yang ketiga krisis sosial. Apa dikatakan krisis sosial ini ialah yang tidak disengajakan, tidak biasa dan tidak dijangka, mengakibatkan banyak kerugian dan perubahan persekitaran yang radikal. Krisis sosial ni kalau saya nak bersembang tuan-tuan dan puan memang lama lah. Banyak dah tentang krisis sosial ni kan. Gempa bumi yang dulu belum berlaku, tsunami, banyaklah kemudian banjir. Jadi benda ni peperangan, penyakit-penyakit, taufan, ini semua krisis sosial dalam kehidupan masyarakat negara kita Malaysia. Okey, bila berlaku situasi ini maka kita namakan sebagai krisis sosial.
yang tak dijangka. Yang saya sebutkan tadi lah di awalnya, yang tak dijangka. Saya tak jangka pun tsunami nak main tahun 2014 dulu kan, bukan 2004 dulu tak jangka akan datang tsunami. Kan? Kemudian banjir, gempa bumi dan sebagainya. Semua jadi ini kita anggap sebagai situasi sosial ataupun krisis sosial. Okey. Baik, kesan krisis. Kesan krisis. Okey, kesan krisis ni kita lihat apa dia kata kesan krisis. Dia contoh gambar lah, gambar banjir, accident ataupun COVID. Okey, kesan krisis. Kesan krisis terbahagi kepada beberapa bahagian tuan-tuan dan puan. Pertama ialah fizikal. Fizikal, ekonomi, psikologi, kesihatan dan sosial. Ada 5 kesan krisis yang berlaku. Jadi kita akan bagi satu persatu untuk kita lebih faham apakah itu kesan krisis. Okey, pertama kesan krisis sosial. Apa dikatakan kesan krisis sosial? Okey, corak kehidupan. Pertama corak kehidupan lah, sosial kehidupan. Perubahan secara tiba-tiba. Corak kehidupan, ketidakpastian mengenai masa depan. Realiti kehidupan harian makin menekan. Corak kehidupan. Bila keadaan ini berlaku, maka corak dia kehidupan akan berbeza. Kan? Contohnya seorang yang dibuang kerja akibat pandemik baru-baru ni, dibuang kerja, maka akan berlaku satu krisis sosial pada diri beliau dan juga diri keluarga beliau. Bagaimana beliau nak cuba nak survive masa depan dengan kerja yang tak ada, dengan duit tabungan yang semakin menurun, kan? Jadi ini kita anggap sebagai satu krisis sosial pada diri seorang, dalam corak kehidupan. Kemudian balik pada sokongan sosial. Okey, perubahan ataupun kehilangan sokongan sosial. Dulunya contohnya seorang kita anggap sebagai seorang wakil rakyat lah, ataupun ketua kampung lah, senang ketua kampung. Okey. Dulu mungkin dia seorang yang berpengaruh, tapi akibat satu situasi, satu peristiwa, mungkin dia kehilangan sokongan. Kehilangan sokongan daripada orang kampung, akibat berita-berita yang tak pasti, berita-berita fitnah yang tular dan sebagainya. Maka ini akan menyebabkan sokongan sosial, akan menyebabkan kesan krisis sosial pada diri seorang itulah, terutamanya pengurusi karya tersebut. Bagaimana ia nak survive dan berhadapan dengan orang kampung, sebagai sokongan sosial. Kemudian dinamika keluarga. Dinamika keluarga, perubahan dinamika keluarga. Dulu contohnya, dulu selepas dia kahwin, okey, dia masih lagi belum punya anak. Lepas dia berkahwin, dapat anak satu. Okey lagi. Masih lagi menguruskan. Kan? Dengan gaji yang agak sederhana, dan masih mampu menguruskan. Tiba-tiba dengan rezeki Allah Ta'ala, anak semakin bertambah 2, 3, 4. Tapi gaji hanya perubahan tak begitu banyak. Hanya kenaikan yang agak naik-naik tapi tak begitu banyak. Maka ini akan menyebabkan berlakunya dinamika keluarga, menyebabkan berlakunya krisis sosial dalam keluarga. Kesan krisis sosial. Bagaimana seorang ayah atau seorang ibu dia nak survive, dia nak fikirkan bagaimana nak membesarkan 5 orang anak yang gaji below RM33,000 ataupun kurang daripada itu, RM2,500 dan sebagainya. Nak masa bayar lagi duit sewa rumah, duit sewa kereta dan yuran sekolah, pembelajaran harian, makanan sebagainya. So benda ni kalau tak difikir, kalau ibu atau ayah tersebut masih lagi tak memikirkan sesuatu, maka ia akan menyebabkan berlakunya kesan krisis dalam sosial. Kesan krisis sosial itu dalam kita sebut tadi, kesan krisis dalam sosial, dalam kehidupan dinamika keluarga. Dan sebenarnya komuniti setempat. Komuniti setempat iaitu perubahan atau kehilangan komuniti setempat. Sama tadi dengan sokongan sosial tadi, bila berlakunya perubahan dalam kepimpinan di kampung ataupun negeri, negara sebagainya, akibat persengketaan dan sebagainya, maka akan berlakunya satu krisis dan akibatnya lah perubahan ataupun kehilangan komuniti setempat. Maka dulunya dia seorang yang berpengaruh, tapi akibat krisis sosial, krisis sudah berlaku, maka dia hilang pengaruh tersebut. Jadi kita namakan sebagai krisis sosial komuniti setempat. Baik. Okey, kesan ekonomi. Okey, ini kesan ekonomi ya.
Tadi kesan sosial, tadi yang tengok kesan sosial, sekarang kesan ekonomi. Okey, kesan ekonomi amat dia lebih kepada negara. Kita lihat bahawa ni contoh yang jelas tentang berlakunya pandemik COVID-19 kan, COVID-19. Bagaimana akibat COVID-19 ini telah menyebabkan satu kesan ekonomi berlaku, bukan sahaja dalam negara kita Malaysia, malah seluruh dunia. Kesan ekonomi puluhan juta terpaksa dilaporkan untuk membeli vaksin dan untuk menampung rakyat-rakyat yang di bawah kerja, menampung rakyat yang pihak hospital, frontliner dan sebagainya. Jadi kerajaan Malaysia pun kalau tuan-tuan baca dalam paper sepanjang pandemik ini, begitu banyak sekali perbelanjaan yang kerajaan telah tanggung untuk kesejahteraan rakyat Malaysia. Jadi itu krisis, itu juga krisis dalam bentuk ekonomi. Krisis dalam bentuk ekonomi. Jadi pertamanya kerosakan atau kehilangan tempat tinggal, kehilangan pekerjaan, kerosakan infrastruktur. Ini contoh yang dalam banjir baru ni lah kan. Terpaksa kerajaan ganti balik rumah-rumah yang rosak, rumah-rumah atau peralatan yang rosak. Baik. Kemudian kita lihat pada di segi kesan, di segi kesejahteraan psikologi. Okey, kesejahteraan psikologi. Kesejahteraan psikologi. Pertama kita lihat apa dia? Perubahan gaya hidup secara tiba-tiba. Krisis. Krisis dari kesejahteraan psikologi. Kadang-kadang perubahan hidup dari tuan-tuan dan perempuan, kita nampak macam seronok. Contohnya, dulunya dia sangat susah. Kan hidup, biasalah hidup dalam keadaan yang cukup makan, tapi tiba-tiba ditakdirkan hidup beliau senang. Punya duit yang banyak, punya kereta yang mewah dan sebagainya. Kan, dia berlaku perubahan gaya hidup secara tiba-tiba. Ini kita anggap sebagai kesejahteraan psikologi, kesan krisis. Jadi, bagaimana seorang itu, bila dia berhadapan dengan situasi macam tu, dia cuba nak maintain situasi krisis tersebut. Supaya benda tu akan berterusan atau sebaliknya. Sebab benda ni kadang-kadang dia tak dapat nak dikekalkan kerana kadang-kadang pengaruh luaran tu dia agak tinggi mempengaruhi, menyebabkan akan berlakunya situasi tersebut tidak dapat bertahan dan sebagainya. Krisis atau krisis gaya hidup tersebut. Kemudian krisis ekonomi dan sama tadi macam saya terangkan tadi sebelum ini berlaku terutamanya pada negara Malaysia ataupun negara-negara seluruh dunia lah. Itu dia punya kesejahteraan psikologi. Bila berlakunya krisis ekonomi, kita punya kesejahteraan psikologi itu akan terganggu. Kerajaan akan terganggu, rakyat pun akan terganggu, kan, kesejahteraan. Sebelum ni mungkin kita rasa hidup senang kan, tak ada masalah kan. Setiap tahun bonus banyak contohlah kan. Tiba-tiba dengan kesan kewangan tersebut, kesan ekonomi yang berlaku, maka semua barang naik. Contoh barang pasal dia naikkan. Kemudian tiada lagi bantuan-bantuan seperti mana yang diberi sebelum ini. Jadi kesan akan berlakunya kesan kesejahteraan psikologi kepada diri kita sebagai rakyat-rakyat yang biasa. Kemudian kehilangan atau kematian, bila sentuhlah bila berlakunya kehilangan atau kematian, maka akan berlakulah krisis kesan kesejahteraan psikologi. Kalau sebelum ni dia okey, tak ada masalah, tapi bila berlakunya kematian keluarganya ataupun kawan-kawannya atau saudaranya, maka akan berlaku satu situasi kesan akibat kematian tersebut. Dia mungkin rasa sedih yang berpanjangan, rasa murung dan sebagainya kan. Jadi itu kita namakan sebagai kesan krisis ataupun kesejahteraan psikologi dari segi aspek kesejahteraan psikologi. Kemudian perubahan atau kehilangan sokongan sosial. Okey. Samalah bila berlakunya perubahan atau kehilangan sokongan sosial, maka akan akibatkan kita punya psikologi kita terganggu. Rasa murung, rasa tersisih, rasa menyendiri, malu nak berjumpa dengan kawan, malu nak berdepan dengan orang kampung ataupun orang bawahan sebagainya. Dan sebelum ni kita seronok, kita rasa tak ada masalah untuk berjumpa dengan mereka, tapi bila berlakunya kehilangan sokongan sosial, maka
akan menyebabkan kesan krisis dalam diri seorang individu itu dari segi psikologinya. Baik. Okey, perkara yang perlu dilakukan semasa dan selepas krisis. Tuan-tuan dan puan, apa saja yang berlaku dalam kehidupan kita, apa saja, kita mesti tahu perkara yang perlu kita lakukan. Yang saya sebutkan di peringkat awal tadilah. Kalau kita tak pandai, kita anggap krisis yang kita hadapi itu biasa dan tak cuba untuk kita atasi, maka lama-lama dia akan menyebabkan simptom psikologi. Kesenal pasti simptom psikologi, campur tangan sokongan dan juga rujukan. Ini fokus pada kesejahteraan psikologi. Baik, kita lihat apa yang masukkan tersebut. Okey, apa yang dikatakan mengenal pasti simptom psikologi yang saya sebutkan di awal tadi ya. Bila ini mengenal pasti simptom psikologi ini ialah dia lakukan semasa dan juga selepas krisis. Semasa dan juga selepas krisis. Jadi apa yang perlu dia buat ialah mengenal pasti peka dengan tingkah laku dan percakapan. Peka dengan tingkah laku dan percakapan. Keduanya menunjukkan sifat yang berbeza daripada sebelumnya, berkemungkinan sedang menghadapi krisis. Sebagai contoh, suka menyendiri, perubahan kebiasaan atau penampilan. Ini yang tadi saya sebutkan tadi, banyak kali saya ulang-ulang tentang simptom psikologi. Ini penting tuan-tuan dan puan. Kita jangan ambil remeh, jangan ambil ringan tentang simptom psikologi. Contohnya kawan-kawan kita lah, kat sekolah ke, kat tempat kerja ke mana-mana lah. Kalau kita lihat sebelum ni, dia ni seorang yang ceria, tak ada masalah, kan? Tak ada masalah, kan? Selalu keluar makan dengan kita, ni, maksudnya okey, tak ada masalah. Tapi tiba-tiba satu hari kita lihat dia ni, dia suka menyendiri, suka berdiam, cakap pun tak banyak, kan? Kita nampak satu perbezaan yang nyata, jelas nyata, kan? Cukup berbeza daripada sebelum-sebelumnya. Jadi kita sebagai sahabat, kita kena mendekati, kita kena tanya dia apa sebenarnya berlaku, ataupun diri individu sendiri, dia boleh, ataupun diri individu sendiri kena buat check up. Dia tengok dari saya ni, dari sendiri ni, aku ni siapa? Contohlah kan, contoh sebelum ni aku rasa tak ada masalah, kan? Memang kau apa okey, tak malu, tak rasa okey, semangat, kan? Pergi kerja pun semangat, kan? Tapi kenapa aku ni sejak akhir-akhir ni aku rasa macam sentiasa gabrah, sentiasa takut, sentiasa resah gelisah, kan? Serabut. Jadi kita kena buat check up. Kita kena pasti. Kita saja yang boleh bantu diri kita sendiri. Kita sendiri yang boleh bantu diri kita sendiri. Jadi kita kena check up. Selain daripada orang lain yang luar yang nampak, kita sendiri kena check. Penampilan aku pun, dulu aku ni suka berkemas, kan? Pakai tie, pakai apa semua. Tapi dah ni aku malas nak berkemas. Sikat rambut pun tak tahu mana. Nak make up pun malas dah. Nak pakai gincu pun malas dah. Apa? Jadi kita kena check up, kita kena buat ni, buat postmortem. Kena pasti supaya benda-benda ni dia tak spark, supaya benda-benda lain dia tak masuk, simptom psikologi lain tak masuk. Contoh tak masuk nanti demam pada kebimbangan, kemurungan, stres, macam-macam lagi dia lah. Masa tu sukar untuk kita nak lepaskan diri kita daripada cengkaman tu. So di peringkat awal tu kita kena pasti. Dan juga semasa dan juga selepas krisis. Bila berlaku krisis, kita kena buat check up. Okey? Baik, yang kedua, campur tangan dan sokongan segera. Ini ialah selepas krisis. Bila kita tahu ahli keluarga kita ni ada krisis sebelum ni. Akibat COVID-19 ataupun banjir baru ni, kita tahu ahli keluarga kita, adik-adik kita ditimpa bencana tersebut. Rumah mereka habis, barang-barang habis, kereta habis, peralatan sekolah anak-anak habis. Maka kita sebagai ahli keluarga yang terdekat ni kena campur tangan segera apabila mengetahui ahli keluarga tersebut atau rakan sedang dalam krisis. Ini selepas krisis. Sebab berlaku banjir macam sekarang lah, cuaca panas. Tapi sebelum ni kita tahu rumah mereka dah habis, total out, musnah. So sekarang ni kita kena segera pergi jumpa yang ada keluarga lah, pergi jumpa, tanya khabar, bagi bantuan. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan,
orang yang menghadapi bencana alam ni, selain daripada mereka memerlukan bantuan bentuk barangan, bentuk material, kadang-kadang sokongan simpati, sokongan empati, sokongan kehadiran kita, sokongan kata-kata kita itu, mereka lebih suka, lebih mengharapkan. Mereka rasa lebih puas bila kita jumpa mereka, peluk mereka, bagi semangat, bagi motivasi sebagainya. Itu kerana mereka lebih suka, lebih menghargai. Walaupun mereka pada masa yang sama mereka perlukan jugalah material, bendaan. Jadi ini krisis. Selepas krisis kita kena jumpa sistem sokongan, support system, sokongan emosi. Sebab tu kita lihat sekarang ni banyak jabatan kerajaan pergi ke negeri-negeri yang ditimpa banjir. Pergi apa? Pergi gotong royong. Pergi satu bas, dua bas, ada yang pergi 3 bas, ada juga yang satu konvoi daripada mana di bawah ni, satu konvoi beratus kereta pergi. Untuk apa tu? Support team, untuk bantu sokongan, sokongan emosi, pendengar yang baik, memberikan harapan dan kata-kata positif, kesan, saya rasa dihargai, apa yang dia menyokong dirinya menghadapi krisis yang hadapi. Jadi benda ni akan membantu individu-individu yang menghadapi krisis. Baik, kemudian membuat rujukan segera. Dia selepas krisis juga, selepas krisis. Okey, kalau tak ada perubahan, tidak ada perubahan kepada mangsa tersebut atau orang yang menghadapi krisis, maka kita sebagai rakan, sebagai adik-beradik dan sebagainya perlu membuat rujukan kepada pakar psikologi, atau kaunselor ataupun doktor ataupun psikiatri. Contohnya selepas krisis tersebut kita lihat ahli keluarga kita tu ataupun kawan kita tu makin teruk. Cakap berapu kan. Dulu okey, lepas tu cakap berapu kan. Dan duk gelak seorang-seorang kan. Allah mahu kita tahu macam mana nak buat ni kan. Makin teruk kan. Pakaian tak terurus kan. Maka kita yang ada keupayaan ni kena pergi jumpa, buat laporan dekat pakar psikologi. Bawa, kalau dah boleh bawa dia. Kalau tak boleh, kita panggil pakar psikologi datang membantu mangsa atau orang yang menghadapi krisis tersebut, supaya dapat rasionalkan balik daripada emosi ke tahap yang normal. Okey, baik. Okey, jadi itu tuan-tuan dan puan, antara kesan-kesan krisis yang boleh kita guna pakai untuk kita membantu mereka-mereka yang menghadapi krisis. Saya suka ulangi, tuan-tuan dan puan, ulang balik di peringkat awal tadi bahawa krisis ni kalau kita tak selesaikan, dia akan menyebabkan berlaku sintomas psikologi yang lain. So jadi kita kena cuba memahami. Bukan saja tuan-tuan dan puan, malah diri saya sendiri, kalau katakan kita menghadapi krisis, kita kena cepat-cepat cuba menanganinya. Supaya apa tuan-tuan dan puan, supaya sintomas psikologi tak menyerang kita. Bila kita lalai, bila kita cuai, bila kita lambat dalam mengenal pasti mengenal pasti krisis yang kita hadapi, maka akan menyebab sintomas psikologi yang lain akan datang. Stres kan, jadi kemurungan, kebimbangan yang melampau, kerisauan yang melampau kan. Padahal benda tu asalnya boleh diselesaikan, boleh diatasi kalau kita memahami kan. Contohnya saya ambil contoh satu lah, banjir baru ni kan, banjir ya. Saya suka ulangi pada yang baru, yang fresh untuk kita recall, untuk kita kenal pasti ya. Kalau kata banjir, memang semua orang akan mengalami satu tekanan kan, tekanan mental, emosi dan sebagainya. Tapi kalau dia pandai, walaupun berlaku banyak kemusnahan dalam keluarga dia, harta benda dia, tapi kalau dia bijak, dia cepat-cepat mencari bantuan, mencari rakan-rakan, tak saja membiarkan, biar-biarlah kan. Lepas tu keluarga pun keluarga pun dah tak terurus kan, banyak kerugian. Okey, so kalau dia biar, kalau dia cepat, dia pandai, maka dia akan dapat kehidupan yang normal balik. Tapi kalau dia biar, dia masih mengharapkan kerajaan, masih mengharapkan orang ni main bantuan, so lama anak pun
tak terurus, keluarga tak terurus, berlakulah perceraian dan sebagainya. Ini yang kita tak mahu. Kita nak krisis itu diselesaikan dengan secepat mungkin. Okey? Jadi tuan-tuan dan puan, saya rasa sekianlah saya punya perkongsian setakat ni. Saya anggap sebagai satu perkongsian ilmu dengan tuan-tuan dan puan. Jadi yang kalau tuan-tuan dan puan rasa ilmu yang saya sampaikan ini boleh diguna pakai untuk dalam kehidupan kita sehari-harian, maka gunakanlah. Tapi kalau seandainya tuan-tuan dan puan sudah ada satu pendekatan lain yang lebih baik, anggaplah apa yang saya bagi ini sebagai satu tambahan ilmu kepada tuan-tuan dan puan, supaya benda ni kita boleh sebarkan kepada orang lain yang mungkin memerlukan, yang mungkin kawan kita, mungkin adik-beradik kita, mungkin jiran tetangga kita, yang boleh kita bila teringat balik apa yang saya kata ni, boleh bagi pandangan kepada mereka, nasihat kepada mereka. Itu saja. Jadi sebelum saya mengakhiri saya pada pagi ini, bukalah sekiranya ada sebarang sesi soalan, sesi soal jawab. Baik Tuan. Saya jawab, insyaAllah. Kalau tak boleh jawab, saya mungkin akan rujuk kepada pakar yang lebih arif, lebih bijaksana dalam hal ini. Baik, terima kasih. Tuan Ihram, satu perkongsian yang sangat baik, jelas dan sangat padat. Okey, sekiranya ada soalan yang dinyatakan di sini oleh peserta, boleh letakkan di ruang komen untuk kami bacakan. Di sini ada satu soalan daripada Alif C yang ingin bertanya, saya ingin bertanya bagaimana menguji kemahiran mengurus krisis dalam tugas dan di luar tugas untuk digunakan dalam organisasi. Jadi Tuan boleh jelaskan berkenaan dengan soalan yang dinyatakan ini. Baik, terima kasih. Menguji krisis dalam dan luar organisasi. Terima kasih kepada yang bertanya. Okey, untuk Afif untuk luar dalam organisasi mengurus krisis, kita boleh mewujudkan satu komunikasi yang baik dengan organisasi yang kita bekerja. Contohnya komunikasi berkesan. Bilanya adanya komunikasi yang berkesan dengan staf, dengan sebagainya, maka dia akan mengurangkan krisis. Bila majikan dengan pekerja dapat berkomunikasi dengan baik, adanya sistem maklumat yang cantik, sistem pekerjaan perstrukturan, kemudian dari segi kesesiaan bekerja, keseronokan bekerja timbul, tidak ada masalah politik dalam pekerjaan organisasi, maka akan menyebabkan krisis dapat kita kurangkan berlakunya krisis dalam organisasi. Manakala di luar organisasi, begitu juga luar organisasi, untuk mengelakkan atau mengurangkan krisis ialah kita perlu setiap peka dengan apa yang berlaku. Bila kalau kata di bahagian luar tu, kalau kata berlaku krisis, kita cuba cari satu alternatif yang boleh kita rasa boleh kita guna pakai dalam mengurangkan krisis tersebut. Contohnya kalau luar organisasi, contohnya kalau katakan kemenangan. Bila berlakunya situasi kemenangan, jadi kita jangan cepat-cepat kita rasa stres, kita kena cepat-cepat cari alternatif dia, berhubung dengan orang yang pakar tentang bab kemenangan, tentang bentuk kereta rosak tu macam mana nak buat insurannya, apa sebagainya, kita dapat atasi situasi itu dengan baik. Bukannya kita bila berlaku kemenangan kita gaduh lah apalah. So itu pandangan saya lah, Cik Afif lah. Jadi itu. Terima kasih. Okay, baik Tuan. Terima kasih atas penjelasan yang saya rasa kira cukup menjawab soalan kita tadi. Jadi sebelum tu saya membuka peserta untuk bertanya soalan. Saya ada satu soalan sendirilah berkenaan dengan krisis emosi ini. Jadi soalan saya, bagi pelajar sekolah yang berlaku atau sedang berlaku krisis emosi ini, apa yang patut pelajar itu buat tindakan dan harus lakukan? Dan
macam mana untuk mengatasi masalah ini, siapa yang patut yang dia pelajar ini ditujukan, ke mana dia nak bawa untuk selesaikan krisis emosi yang dia berlaku ini. Baik, Ustaz. Terima kasih, satu soalan yang baik. Okey, pelajar yang menghadapi krisis ekonomi. Macam tadi yang ada tadi dalam slide yang saya tunjukkan, itu kesan krisis, itu kesan salah satunya kesan emosi ya. Bila berlakunya seperti itu, saudara, apa yang perlu pelajar tersebut ialah dia cepat-cepat mencari seorang yang dapat membantu beliau. Kalau kata di sekolah, dia cepat-cepat mencari seorang kaunselor sekolah. Kita sedia faham bahawa setiap sekolah ada seorang kaunselor berdaftar yang bertauliah. So yang mahir tentang pengurusan emosi, pengurusan masa dan sebagainya. Maka pelajar ni yang menghadapi krisis emosi ini kena cepat-cepat pergi berjumpa dengan kaunselor. Sekiranya beliau atau pelajar ni tak pergi atau lambat, membiarkan emosi beliau tu terawang-awang, tanpa bimbingan, tanpa pedoman, maka dikhawatiri emosi beliau tu akan jadi emosi yang makin lama makin terbeban dengan pelbagai isu-isu, pelbagai pemikiran yang negatif, kan? Masih kerisauan, kebimbangan. Terutama kalau dia nak menghadapi PSSPM, akan menyebabkan kerisauan yang melampau, kebimbangan yang melampau, burn out dan sebagainya. Sekiranya dia tak cepat-cepat berusaha mengawal krisis emosi yang beliau hadapi. Okey? Jadi kita kena cek jugalah pelajar ni dia menghadapi krisis emosi tentang apa. Mungkin tentang pelajaran, mungkin ada yang menghadapi krisis tentang percintaan. Pada juga kan pelajar, kan? Krisis emosi tentang percintaan, kan? Cinta tiga segi contohnya dan sebagainya. Jadi kita kena pandai dalam meng-create satu isu tersebut. Supaya lebih menjadi ending yang baik dan sejahtera lah. Okey, itu saja. Terima kasih. Boleh saudara? Okey, baik. Itu satu menjawab saya punya piawaian jawapan yang saya tanya tadi. Jadi saya kira soalan yang terakhir untuk saya ajukan kepada Tuan Irham daripada Encik Saiful Adli. Salam, adakah sebab meninggalkan ubat darah tinggi atau ubat lain menyebabkan kemurungan yang akan berlaku kepada krisis emosi ini? Terima kasih, Tuan. Ya. Terima kasih kepada Encik Saiful Adli. Macam doktor saya pagi ni ya. Kiranya kalau dia lupa nak ambil ubat tersebut. Encik Saiful lah. Bila Encik Saiful lupa untuk ambil ubat, memang ini biasa berlaku lah. Kadang-kadang kita sibuk dengan pekerjaan, sibuk dengan tugasan, kadang kita ni lupa nak ikut schedule ubat tersebut. Maka akan berlakunya krisis dari segi dalaman dari kita sendiri lah, sakit. Dia untuk bawa kepada kemurungan ni sebenarnya kalau kita macam saya katakan tadi lah, kalau kita di awalnya kita dapat atasi krisis ini, dia akan dapat mengelakkan kita daripada menghadapi simptom-simptom psikologi ya, dari segi kemurungan dan sebagainya lah yang sebanyak kali saya sebutkan. Apa yang penting sini ialah Cik Saiful kena pandai manage, kena pandai manage bukan saja segi makan ubat dan sebagainya, bahkan dari segi kehidupan seharian kita, daripada kita bangun awal pagi sampai kita tidur sebelum malam, kita perlu ada satu management, pengurusan masa yang baik dan cekap. Maka daripada itulah kita akan dapat melihat adanya keberkesanan di segi pengembangan ubat itu teratur dan lebih sistematik. Bila kita tidak ada satu pengurusan masa yang baik, maka kita mungkin kita lupa kan. Sepatutnya kita makan ubat selepas minum sampai pagi contohnya, tapi lupa kan sebab kita mungkin kita tak ada pengurusan yang baik. Jadi nak sampai kepada menyebabkan kemurungan itu saya mungkin taklah. Tapi sekiranya kebiarkan berterusan dalam mungkin agak lama mungkinlah kan, tapi saya yakin insya-Allah jika kita dapat ikut apa step-step yang kita dah susun, kita buat, akan dapat mengurangkan ataupun dapat mengawal kita punya krisis dalam kehidupan kita. Boleh Encik Saiful? InsyaAllah.
Okey, baik. Satu poin yang saya rasa di sini saya tekankan dalam jawapan tadi, pengurusan masa yang tepat dan betul untuk kita letakkan dalam pengurusan emosi ini. Saya akan buka satu soalan tambahan dan saya kira ini soalan yang terakhirlah daripada Encik Azahari. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam mengakap. Salam. Adakah normal jika kita menjauhkan diri buat seketika dari orang ketika stres supaya kita dapat bertenang dan kembali normal semula? Stres. Kalau kita masih lihat seperti mana yang doktor ceramah semalam, stres dia bukan bahaya. Dia bukannya satu situasi yang bahaya, stres ni. Cuma apa yang jadi persoalan ialah bagaimana kita nak mengurus stres tersebut. Kalau kita tak pandai nak mengurus stres, maka ia mungkinlah akan ada impak lain, efek lain yang mungkin kepada situasi yang lain. Okay, bagi seorang individu yang menghadapi atau mengalami stres, dia seelok-eloknya ia berkongsi. Pertama sekali dia kena faham apa benda yang dia stres. Bentuk apa stres? Adakah dia menghadapi stres untuk menghadapi perasaan? Adakah ia menghadapi stres kerana masalah kewangan? Adakah ia menghadapi stres kerana masalah keluarga? Atau apa saja. Jadi dia kena pasti bentuk stres tersebut. Dan kalau dia boleh menyendiri duduk seorang-seorang, tapi adakah ini akan menyelesaikan masalah? Sebab bila seorang itu stres dan dia suka menyendiri, maka dia khawatiri dia akan lebih banyak berfikir seorang-seorang, kan, lebih lama-lama dia akan lebih serabut, lebih jadi benda tu akan mengganggu. Dan dikatakan juga dari segi ilmu agama ni, kalau kita duduk seorang, duduk fikir seorang, bercakap seorang, so takut ada benda-benda lain yang menguasai, kan. Jadi sepatutnya kita kena berkongsi, sharing dengan kawan, cerita supaya apa yang kita alami itu bukan dapat menghilangkan 100%, tapi sekurang-kurangnya dapat mengurangkan rasa stres tersebut. Okey, dia cerita balik apa yang berlaku, apa masalah dia, sharing. Sharing is caring. Sharing is caring. So kita kena share supaya apa saja yang kita hadapi dapat kita rungkaikan, dapat kita selesaikan, mungkin tak dapat selesaikan tapi dapat kurangkan. Itu yang paling penting. Kurangkan tekanan. Sebab macam belon lah, kalau kita tiup belon, tiup sampai besar belon tersebut, kalau kita tak lepas ke angin tu, terkejam, pegang, dia akan meletup. Dia meletup. So faham-fahamlah Cik Azhari lah. Bila dia meletup tu, so jadi itu sajalah jawapan saya. Kita dapat memberi jawapan kepada Cik Azhari. Okay, baik, sangat memuaskan. Iaitu kepada mana-mana individu yang sedang menonton YouTube dan juga FB Live ni, kalau ada persoalan, ada kemusykilan, ada apa nak bertanya, boleh personal dengan saya. InsyaAllah saya akan cuba menjawab. Sekian, terima kasih. Di apa platform yang boleh berhubung dengan Tuan Ram kalau ingin bertanyakan soalan? Nanti saya akan masuk ke dalam grup Pengakap. Nanti Pengakap mungkin boleh. Jadi bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Tuan Ram, iaitu sangat memberi rangsangan yang positif di pagi ini. Saya kira hashtag pagi ini adalah sharing is caring. Saya rasa itu sangat berguna. Jadi saya akan buat rumusan sedikit berkenaan dengan tajuk yang kita Tuan Hiram berikan kepada kami pada pagi ini, iaitu memahami dan mengawal emosi. Berkenaan ini, kita dapat mengurangkan jarak hanyut di bawah arus emosi ini jika kita dapat menerima kelebihan dan kelemahan diri sendiri. Ingat, setiap individu adalah unik dan berbeza. Kita harus bersedia berkongsi masalah dan krisis emosi ini yang berlaku pada diri kita. Perlu kita berkongsi kepada orang lain dan kita boleh percaya. Setiap orang harus memainkan peranan yang penting
untuk membawa sekiranya ada di sekeliling kita ni berlaku krisis ini. Sama-sama kita akan bantukan ini. Baik. Jadi saya kira ini sahaja untuk ceramah kita yang ke-6 iaitu dibawakan Tuan Effendi. Baik, terima kasih kepada Tuan penceramah kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam pengakap. Terima kasih kepada saudara pengerusi majlis. Yang berbahagia Tan Sri, Datuk-Datuk, ahli-ahli barisan tertinggi Majlis Pengakap Negara, ahli-ahli barisan tertinggi Majlis Pesuruhjaya Pengakap Negara, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pada tahun 2021 ini, genaplah 113 tahun Pengakap ditubuhkan di negara kita. Bersempena dengan sambutan Hari Pengakap Malaysia yang diraikan di sepanjang bulan September tahun ini, maka terciptalah satu lagi sejarah dengan terbentuknya Akademi Pengakap Negara. Warga Pengakap amat bertuah dan harus berbangga kerana usaha untuk menubuhkan akademi ini telah berjaya dilaksanakan. Akademi ini bertujuan untuk memberi peluang kepada semua ahli pengakap di seluruh negara meningkatkan pembangunan diri serta menimba pelbagai ilmu di samping meneroka peluang-peluang akademik di peringkat yang lebih tinggi. Lord Baden-Powell pernah menyatakan, "Scouting is a game for boys under the leadership of a man. The sport in scouting is to find the good in every boy and develop it. Teach scouts not how to get a living, but how to live." Untuk itu, Akademi Pengakap Negara akan dirancang agar bersifat inklusif rather than eksklusif. Hadirin sekalian, sebagaimana yang kita sedia maklum, kehidupan hari ini amat mencabar. Kita tidak dapat mengelak dari pendekatan normal baharu. Lebih-lebih lagi ketika pandemik COVID-19 sedang melanda di seluruh dunia. Pendekatan serta strategi pengajaran dan pembelajaran memerlukan satu alternatif baru yang canggih dan kreatif. Sehubungan dengan itu, Akademi Pengakap Negara bersedia untuk memperkenalkan kaedah pembelajaran secara hybrid, iaitu gabungan di antara online dan face-to-face. Dengan cara ini, hasrat ahli-ahli untuk memperkasa ilmu pengetahuan di mana sahaja mereka berada akan dapat direalisasikan. Warga Pengakap akan berpeluang meneruskan minat mempelajari ilmu-ilmu yang bersifat kontemporari. Menurut Nelson Mandela, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Para hadirin yang saya hormati, sebagai warga Pengakap, kita patut berbangga kerana Persekutuan Pengakap Malaysia telah berjaya menubuhkan akademi ini. Negara Australia telah menubuhkan Scouts Australia Institute of Training, sementara World Organization of the Scout Movement (WOSM) telah menubuhkan World Scout Academy. Adalah diharapkan agar Akademi Pengakap Negara akan menjadi sebuah institusi yang mampu melahirkan bakal-bakal pemimpin di peringkat komuniti, negeri, negara, bahkan di peringkat antarabangsa, selaras dengan moto Persekutuan Pengakap Malaysia, iaitu Pengakap
mentransformasi generasi. Menurut Shai Reshef, when you educate one person, you can change a life. When you educate many, you can change the world. Tuan-tuan dan puan-puan, Akademi Pengakap Negara akan melantik ahli lembaga pengarah yang berwibawa bagi mengemudi institusi ke arah kecemerlangan. Akademi akan memilih pasukan pengurusan yang berpengetahuan luas serta dinamik yang terdiri daripada wakil-wakil daripada sektor kerajaan dan korporat. Lembaga pengarah akan bertanggungjawab memberi haluan strategik yang membabitkan perancangan program, pengawasan pentadbiran dan pengurusan kewangan. Pasukan yang berkepakaran tinggi ini akan membimbing akademi ke arah pemerkasaan ilmu selaras dengan kemajuan teknologi terkini. Kursus-kursus yang dilaksanakan oleh akademi adalah bersifat contemporary dan berasaskan kepelbagaian ilmu pengetahuan yang bersesuaian untuk semua golongan. Kursus-kursus jangka pendek turut disediakan mengikut permintaan dan keperluan semasa. Dalam jangka masa panjang, akademi akan memperkenalkan kursus-kursus kompetensi dalam pelbagai bidang seperti Technical and Vocational Education and Training (TVET), Sustainable Development Goals (SDG) dan Industrial Revolution 4.0. Adalah tidak mustahil suatu hari nanti akademi akan dinaik taraf sebagai sebuah kolej atau universiti. Akademi Pengakap Negara juga akan berkolaborasi dengan universiti tempatan untuk memantapkan penguasaan ilmu akademik dan profesional dalam bidang-bidang yang bersesuaian. Akademi akan melantik pensyarah-pensyarah yang berpengalaman dari sektor pendidikan dan industri. Persekutuan Pengakap Malaysia berhasrat untuk memberi Akademi Pengakap Negara kuasa autonomi agar ia boleh beroperasi dengan lancar dan tidak terikat dengan kekangan birokrasi. Langkah ini akan membolehkan akademi membuat keputusan lebih cepat tanpa bergantung sepenuhnya kepada pengurusan Persekutuan Pengakap Malaysia. Dengan cara ini, proses pemerkasaan dapat dilaksanakan dengan lancar dan teratur. Sidang hadirin yang dikasihi, saya percaya kejayaan sesebuah organisasi bergantung sepenuhnya di atas kerjasama, permuafakatan dan sokongan padu semua pihak. Justru, saya menyeru kepada semua ahli supaya berganding bahu bersama-sama menjayakan institusi yang dibina ini agar suatu hari nanti nama Akademi Pengakap Negara dikenali di seluruh dunia, insya-Allah. Education is our passport to the future, for tomorrow belongs to the people who prepare for it today. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan Akademi Pengakap Negara. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih dan salam pengakap.
Perhatian kepada hadirin, suka untuk saya maklumkan bahawa link pendaftaran akan diberikan pada sesi petang. Mohon kerjasama para hadirin untuk mengisi borang pendaftaran bagi tujuan pensijilan. Seterusnya, kuis atas talian akan dijalankan selepas majlis perasmian penutupan. Hadiah akan disediakan untuk 15 orang peserta yang menjawab dengan pantas dan tepat. Seterusnya, saya berbesar hati menjemput dan mempersilakan penceramah kita yang ketujuh, iaitu Tuan Muhammad Syafari bin Muhammad Rakbi. Anak kelahiran Perak ini merupakan pegawai kanan polis yang telah berkhidmat selama 3 tahun sebagai pegawai penyiasat dan 2 tahun sebagai pegawai risikan dan operasi jenayah komersial di Jabatan Siasatan Jenayah Komersial. Selain itu, beliau juga telah berkhidmat selama 4 tahun sebagai pegawai pematuhan standard di Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard. Dengan pengalaman yang cukup luas dalam bidang kepolisan, beliau akan menyampaikan ceramah yang bertajuk Jenayah Juvana. Majlis dengan ini mempersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, terima kasih kepada saudari moderator. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sebelum saya mulakan ceramah saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Major Jeneral Profesor Datuk Dr. Muhammad Zain bin Bidin, Pemangku Ketua Pengakap Negara, merangkap Ketua Pesuruhjaya Pengakap Negara. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Rahimi binti Cik Aman, Dekan Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan USM. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Abdul Rashid bin Muhammad, iaitu pensyarah saya, iaitu pensyarah kaunseling organisasi, pensyarah-pensyarah Pusat Pengajian Ilmu Pendidikan serta semua peserta dalam Facebook dan juga YouTube lah yang saya dimaklumkan. Okey, tak kenal maka tak cinta. Okey, saya perkenalkan diri saya dulu. Saya Muhammad Syafari bin Muhammad Rakbi. Sekarang ni menjalani sebagai kaunselor pelatih di unit kaunseling bahagian hal ehwal pelajar dan bahagian hal ehwal pelajar USM. Saya akan berkongsi berkenaan dengan jenayah juvana. Okey, kita tengok sikit definisi jenayah juvana. Okey, saya rasa semua dah tahu mengenai berkenaan dengan jenayah juvana, cuma saya akan tambah sikit berkenaan apa itu jenayah juvana. Okey, jenayah juvana ni merujuk kepada perlakuan jenayah atau antisosial golongan remaja yang bertindak menyalahi undang-undang. Kenapa isu sosial ni sangat penting untuk kita kupas pada hari ini? Sebabnya golongan ini adalah kumpulan yang menyalahi undang-undang dan mereka ni juga mengganggu ketenteraman hak asasi manusia, tapi mereka masih lagi belum dipertanggungjawabkan sepenuhnya kepada mereka. Okay, dalam bahasa mudah dia, kalau mereka melakukan jenayah, mereka ni masih lagi akan dilindungi dan diberi pemulihan di bawah undang-undang lah. Jadi kalau kita tengok berdasarkan statistik tu yang dikeluarkan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat, kita tengok sebanyak 4,833 orang kanak-kanak yang terlibat dengan jenayah, iaitu 94% adalah kanak-kanak lelaki, manakala 6% adalah kanak-kanak perempuan. Okey, sini saya letakkan juga definisi yang dikemukakan oleh pengkaji-pengkaji oleh Newman 1979. Dia katakan jenayah juvana ni adalah kelompok orang muda yang dibentuk untuk tujuan sosial, komersial, undang-undang dan kajian akademik. Manakala menurut Seriati 2013 ni dia cakap kesalahan juvana ni hasil interaksi mereka dengan persekitaran sosial masing-masing yang menyebabkan mereka terjebak melakukan jenayah lah. Okey, ni adalah jenis-jenis jenayah yang kerap berlaku dalam kalangan remaja lah. Kalau kita tengok di sini, hari ni kita tengok ada kes dadah. Esok kita tengok dalam berita ada kes curi. Lusa kita tengok ada kes rogol. So semua kongsi gelap, buli, lari rumah, vandalism, lucah ni semua ni adalah kes yang melibatkan pesalah-pesalah juvana lah. Yang mana kalau kita tengok makin hari agak membimbangkan lah kalau kita tak sama-sama cuba menyelesaikan masalah ni lah, sebab dia adalah isu sosial sama lah. Okey, kalau kita tengok gambar pertama ni, budaya merokok dengan pakaian sekolah ni dah tak asing dah. Daripada zaman saya sekolah dulu sampai sekarang masih lagi ada lagi budaya-budaya merokok dengan baju sekolah lah. Sebab apa? Pada peringkat remaja ni dia beranggapan mengisap rokok ni dia rasa hebat. Tapi sebenarnya lama kelamaan dia akan jadi satu ketagihan pada dia lah. So tabiat merokok ni selain memudaratkan kesihatan dia juga boleh menyebabkan mereka ni berisiko untuk mengambil bahan-bahan terlarang lah, seperti dadah,
dari situ dia dah start tembak dengan dadah, jadi sangat-sangat membahayakan lah untuk mereka ni kan. Okey, kalau kita tengok gambar kedua tu, okey pun sama lah, kita tengok seorang lelaki kan, dia bawa seorang perempuan menaiki motosikal sambil dia up motor tu. So tingkah laku dia ni saya tak tahu, mungkin sebab saya tak pernah buat, tapi kalau kita tengok saya yakin dia pastilah semua tuan-tuan dan perempuan dalam channel ni mesti pernah nampak betul kejadian-kejadian macam ni. Jadi bagi mereka ni mungkin dia rasa hebat, dia boleh buat macam tu, tapi pada masa yang sama dia tak tahu tindakan dia tu membahayakan nyawa dia. Di samping tu dia juga membahayakan membahayakan penumpang pemuncin-pemuncin lain lah, ataupun pengguna jalan raya lain. So tindakan dia sebenarnya menyalahi undang-undang lah. Okay, gambar ketiga tu kalau kita tengok mengenai kursi gelap lah. So ni pun tak asing juga untuk makluman, mungkin dia tak dibincangkan di media, tak ditunjukkan mengenai kursi gelap. So 3 bulan lepas kita dapat tahu ada satu viral dalam Facebook yang kita tengok geng Tilai 04 lah. So yang mana ada orang awam yang peka lah. So kita harapkan benda ni semua main peranan macam ni lah. Sama-sama sekiranya nampak mana-mana remaja yang terlibat dengan jenayah, kita sama-sama untuk buat report ataupun maklumkan kepada pihak berkuasa lah untuk ambil tindakan segera. So geng Tilai 04 ni telah dalam masinan siasatan lagi. So okey, gambar keempat kita tengok tu, okey nampak tak lelaki tengah main tepuk amai-amai dengan perempuan kan? Sebenarnya tu bukan main tepuk amai-amai, tapi itu adalah perbuatan yang kita nampak, yang kita tengok secara mata kasar kita dah tahu dah adalah perbuatan merogol lah. So yang ni pun saya akan kupas dalam slide yang berikutnya sebab ini sangat-sangat penting isu ni. Okey, kita tengok gambar. Kalau gambar pertama tu adalah gambar mengenai gambar buli lah. So rasanya kes yang paling baru yang kita tahu di Malaysia ni adalah kes buli di sekolah, satu buah sekolah di Perak. So punca sebenar pun kalau kita tahu sebab kawan dia tegur dia orang ni, tengok video lucah dia. So kesan pada dia ni apabila mereka buli dia datang kesan tak baik lah dari segi emosi dan fizikal pada orang yang dibuli tu lah. Okey, sebenarnya perbuatan buli ni sebenarnya dah boleh cakapkan memang berlaku lah. Kalau kita tengok di mana-mana pun berlaku, cuma dia tak jadi perhatian media je. Jadi saya nak cerita juga, buli ni sebenarnya ada dua jenis lah. Dia ada buli mental dan juga buli fizikal. So biasanya kita tengok yang media melaporkan ni adalah buli fizikal je, betul. Kita tak nampak yang dia laporkan berkenaan buli mental lah. So buli mental ni, apa itu buli mental? Saya cuba beritahu. Contoh mudah lah ialah mengejek lah. So macam ejek guna nama ke, ejek guna nama ayah, ejek apa-apa yang catatan dia yang berlaku tu dia jadikan tu sebagai bahan usikan dia orang. Sebenarnya tu dalam takrifan buli adalah buli mental lah. So benda ni pun saya rasa mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang pernah mengalami dia lah. Termasuk diri saya sendiri lah. Kalau saya kecil-kecil dulu kat sekolah, orang selalu panggil nama saya kan Safari. Jadi orang panggil saya ni Safari Legun, Safari Zoo. Jadi benda tu saya cakap bagi setengah orang benda tu biasa tau. Tapi kalau kita tak bagi pengetahuan ni pada anak-anak kita, pada siapa-siapa yang pada remaja sekarang, so benda ni dia boleh mendatangkan kesan, boleh mendatangkan kecederaan emosi lah pada orang yang menerima tu lah. So kita patut ambil berat lah mengenai buli mental ni lah. Okey, gambar ketiga tu, okey kita tengok tu adalah pil, ada gerak arak kat situ. Jadi bahan terlarang ada dadah bentuk apa tu serbuk. Itu adalah ni pun tak asing kalau kita tengok di sekolah-sekolah pun ada tangkapan dibuat oleh AADK, tangkapan dibuat oleh polis terhadap pelajar yang terlibat dengan dadah lah. So benda ni pun perlu diberi perhatian serius lah. Saya minta tuan-tuan dan perempuan kita sama-sama, sebab kes juvenile ni adalah isu sosial yang sangat penting. Kenapa? Dia belum dipertanggungjawabkan terhadap jenayah yang dia buat. Maksudnya kalau ikut Akta Kanak-Kanak 2001 tu dia cakap selagi dia berumur 18 tahun tu dia adalah kanak-kanak. Okay, selagi dia buat kesalahan tu, kita semua bertanggungjawab untuk terima apa yang dia buat tu. So dalam kes ni, sekiranya dia terlibat dalam apa-apa jenayah, kita sepatutnya dipertanggungjawab juga lah. So kita gagal, mungkin dia ada di peringkat ibu bapa gagal untuk mendidik anak dia, peringkat sekolah gagal untuk mendidik pelajar ni. Dan kita sebagai masyarakat pun gagal untuk sama-sama bantulah, membantras masalah ni untuk membentuk dia orang untuk menjadi orang yang berguna lah. Okay, so terusnya gambar tu vandalism tu pun samalah. Tu pun masih berlaku lagi sekarang. Kita tengok bukannya di sekolah je, di jambatan, ada di tempat-tempat awam, semua masih lagi. Conteng walaupun dah tak ada pondok telefon, tapi banyak lagi tempat-tempat awam kita tengok dia conteng, dia lukis kan.
Dia tulis itulah, dia terlibat dengan politik, dia burukkan ahli politik. So benda ni pun kita kena ambil serius lah. So daripada daripada tindakan-tindakan yang sekarang yang dia buat ni boleh bawa dia pada melakukan jenayah yang lebih berat lah. Okey, yang ni saya akan kupas mengenai dengan Seksyen 376 iaitu rogol lah. So saya ambil kesempatan ni untuk terangkan sikit lah mengenai kes rogol ni. Sebab kalau kita tengok gambar tu adalah tangkapan ke atas 13 orang remaja lah di salah satu negeri di Malaysia ni lah. Yang mana dia orang ni dah merogol seorang kanak-kanak berumur 13 tahun lah. So remaja yang merogol ni berumur antara 15 hingga 18 tahun. Okey, kita ambil sikit lah definisi rogol ni mengikut undang-undang lah. Rogol ni kalau bahasa mudah dia bersetubuh lah ataupun melakukan hubungan seks tanpa kerelaan lah ataupun dengan kerelaan sekiranya kanak-kanak tu berumur 16 tahun ke bawah lah. Okey. Saya sebenarnya tak nak sentuh lah subsection dia sebab banyak lah definisi rogol ni, dia ada banyak kategori tu. Tapi yang paling penting dia tanpa kerelaan perempuan lah. Bila tanpa kerelaan perempuan tu jadi rogol lah. So saya cuma nak bawa lah semua tuan-tuan dan perempuan mengenai isu rogol ni. Saya tak nak tuan-tuan dan perempuan bayangkan tuan-tuan adalah mak atau ayah kepada kanak-kanak lelaki ni yang 13 orang ni. Saya nak tuan-tuan dan perempuan bayangkan anak tuan-tuan dan perempuan adalah mangsa yang dalam kes ni. Maknanya mangsa yang berumur 13 tahun tadi. Apa perasaan tuan-tuan dan perempuan sekiranya tuan-tuan tidak pandang berat, tidak ambil berat berkenaan dengan isu jurana ni, satu hari nanti tuan-tuan akan tak mustahil lah kita na'udzubillah min zalik lah, kita minta jauh kan. Tapi kalau kita tak ambil berat mengenai isu rogol ni, suatu hari nanti kita tak tahu apa akan berlaku kepada remaja akan datang lah. So mereka ni adalah kita punya harapan lah. So saya sentuh juga kalau kanak-kanak tu di bawah umur 16 tahun, suka ke tak suka ke, saya dengan dia setuju untuk buat seks ke ataupun kita cakap saya dengan dia memang pun saya dah bincang dengan dia okey. Saya dah tanya dia okey. Saya pun bersetubuh dengan dia. Tapi dalam undang-undang selagi mana dia bawah 16 tahun, selagi mana perempuan ni bawah 16 tahun dia disifatkan sebagai rogol lah. So tu untuk knowledge mak dan ayah selalu pesan pada anak-anak lelaki, bagi tahu pada dia orang bahawa tindakan ni lah salah lah. Kalau satu report dibuat, anak-anak dia boleh didakwa lah di bawah Seksyen 376 ni. So mandatory ni lah penjara lah. Okey, ini adalah sekejap, back. Okey, ini merupakan seksyen kesalahan bagi kes keguguran bayi lah. Kalau kita tengok, kenapa saya nak fokus pada seksyen 312 hingga 315 ni, sebab kita tengok banyak kes-kes yang kita tengok di media melaporkan berkenaan dengan kes keguguran kan, kes buang bayi. So ni sangat penting. Sebab bila kita tak ada knowledge ni, kita akan beranggapan itu adalah perkara biasa je, masalah biasa. Sebenarnya itu adalah isu serius yang kita patut ambil berat bersama lah, sebab dia melibatkan melibatkan pertuduhan undang-undang lah. So kalau kita tengok seksyen 312 tu, mana-mana perempuan yang sengaja menyebabkan keguguran akan dituduh di bawah seksyen 312 ni lah. So maksud di sini, kalau ada remaja yang cuba menyebabkan keguguran, so dia boleh dituduh di bawah seksyen 312 ni. So 313 tu dia terpakai kepada mana-mana ibu bapa ataupun itulah boyfriend lah kan. Alah dia beritahu tiba-tiba dia mengandung. Tak apa, kau makan je ubat-ubat ni sekian-sekian, nanti kau gugur semua kan. So sekiranya di satu report dibuat, so dia orang ni boleh didakwa di bawah seksyen 313 ni lah. Okey, 314 tu pun tanpa kerelaan perempuan tadi lah. Mungkin dia nak, walaupun dia benda tu dah terlanjur, tapi dia nak baby tu kan. Tapi sebagai orang sekeliling yang memaksa dia untuk menggugurkan kandungan tu, so dia orang boleh dituduh di bawah seksyen 314. Okey, 315 ni perbuatan apa-apa perbuatan yang dia buat. Sama ada dia buat untuk dengan niat lah, dengan niat untuk menggugurkan kandungan tu ataupun nak matikan anak tu semasa dia dilahirkan. So mereka ni boleh dituduh di bawah seksyen 315 lah. Okey, berdasarkan gambar pertama tu lah, agak-agak kejadian tu berlaku di mana? Tuan-tuan, saya nak tengok tuan-tuan peka ke tak dengan keadaan semasa. Sebab saya semasa dua hari lepas, masa saya mandu, saya dapat satu ni lah video lebih kurang dalam 30 saat di mana kejadian gaduh berlaku di Sabah lah. Kalau kita tengok
ada satu mesej sebelum video tu disebarkan, dia ada satu mesej dia pesan, tolong viralkan mengenai video ni, yang mana video bully terhadap seorang remaja lah, mana kawan-kawan dia pukul dia sehingga meninggal, sehingga menyebabkan kematian lah. Okey, kita tengok kat situ sebenarnya isu yang pukul tu memanglah berlaku di Sabah. So tangkapan pun dah dibuat terhadap 7 orang di Sabah. So siasatan masih dijalankan di bawah Seksyen 147 lah. Seksyen 147 Kanun Kesihatan tu adalah merusuh tanpa menggunakan senjata. Kalau dia tumbuk-tumbuk tanpa apa-apa senjata, dia akan dituduh di bawah Seksyen 147 lah. Sekiranya dia merusuh ataupun dia bergaduh menggunakan senjata, tak kisahlah kayu baseball ke apa pun, dia akan dituduh di bawah Seksyen 148 lah. Tapi apa yang saya cuba nak bawa tuan-tuan untuk tengok berkenaan dengan kejadian tu, mesej yang dihantar oleh pengguna tu lah, yang mana cuba untuk viral kejadian tu, sedangkan kejadian tu bila berlaku tu tak berlaku kematian pun terhadap Masa lah. So Masa sebenarnya selamat lah. So Masa masih, saya tak pasti, masih dalam rawatan tetap. Cuma kesan dari segi psikologi, kesan mental terhadap Masa tu perlu diambil tindakan serius lah. Sekiranya Masa yang dipukul tu dia buat aduan terhadap tomahan yang dihantar oleh orang, tak kisah ni saya beritahu untuk diri saya dan juga semua lah, saudara-saudari yang dengar. Kalau kita cuba menyebarkan fitnah atau apa-apa dengan laporan video tu dan dia buat report, so tuan-tuan boleh dituduh di bawah Seksyen 2331A tengok kat bawah tu sebab menggunakan kemudahan rangkaian atau perkhidmatan aplikasi untuk tujuan menghantar mesej, tak kisahlah berbau fitnah ke apa semua, boleh ambil tindakan kat situ lah. Okey, kalau kita tengok 457, ini adalah seksyen yang saya letak ni sebenarnya yang memang kerap berlaku lah. Kalau kita tengok hari ni akan keluar Seksyen 457 kes pecah rumah. Esok dia akan keluar pula Seksyen 379 curi ataupun 379A curi motosikal. Semua ni apa yang saya cuba sampaikan kat sini adalah benda ni dah jadi benda biasa tau. So yang kita masyarakat sekarang ni tak ambil berat. Kalau kita tak ambil berat, satu hari nanti mungkin lebih teruk lagi. Mungkin dia orang ni akan ada sindiket untuk nak buat curi ke, nak pecah rumah ke. Masa tu kita dah terlambat lah untuk nak cegah benda ni daripada berlaku lah. So ada juga Seksyen 151A tu yang tadilah 151A tu atas dadah berbahaya lah, maknanya memasukkan dadah dalam badan. So ada juga terlibat dalam pengedaran pek kuda di sekolah-sekolah pun ada remaja. Ni yang benda ni yang kita sama-sama untuk bincangkan dan ambil berat. Dan pesan pada anak-anak, saya ambil kesempatan juga untuk beritahu kat tuan-tuan yang ada dalam ni, pesan pada anak-anak supaya jangan terlibat dengan apa-apa aktiviti jenayah lah. Okey, saya ambil juga keratan akhbar yang saya bincang tadi mengenai kes rogol tu yang berlaku di satu negeri. Okey, jangan tengok pada negeri Kelantan je. Sebenarnya kes rogol ni boleh berlaku di mana-mana negeri je. Sekiranya tiada kesedaran dan kita yang sebagai mak ayah ataupun abang adik sebagainya, kalau kita tak ambil berat mengenai isu ni, tak mustahil dia akan berlaku di tempat kita lah. So kita sama-sama ambil berat. Okey, ni adalah remaja 13 tahun ketagih dadah lah. Ni macam saya kata tadi lah. So sebelum dia melibatkan diri dalam dunia dadah ni, tak mustahil lah dia peringkat awal dia akan mengukuk lah. So kalau kita kena pasti anak-anak kita yang mengukuk, kita cubalah cuba, kalau kita tak mampu nak nasihat dia, ada banyak jalan-jalan yang kita boleh ambil lah. Dan saya akan bincangkan untuk next, di mana kita boleh bawa dia pergi ke jumpa kaunselor, berdaftar di sekolah ada. Kalau tak nak pergi sekolah, kita boleh ada private yang dia persendirian pun ada kan. Kita boleh bawa dia untuk pemulihan dia orang. Sebelum dia terjebak dengan dadah lah. Bila dia terjebak dengan dadah ni, dah susah dah lah. So saya sendiri pun pernah terlibat dalam siasatan, dalam penangkapan pelajar untuk kedaran. Jadi bagi saya, suka untuk nak bawa dia orang keluar daripada dunia dadah lah. Jadi sebelum dia masuk dalam dunia dadah ni, kalau dapat kena pasti dari segi contoh tadi, macam saya beritahu tadi, kalau ada anak-anak yang curi-curi merokok ke, yang kita dapat tangkap dalam beg ada lighter ke, sekian sebagainya, kita cuba bantu dia, bawa dia pergi jumpa dengan kaunselor kalau kita tak mampu untuk nasihatkan dia lah. Okey. Okey, ni kes yang saya tunjuk tadi. Okey, tengok ada bakal mekanik mati di pukul merempit 275 remaja di Saman. Benda ni dah jadi kebiasaan di peringkat remaja. Bagi dia orang tak matang. So bagi dia rempit tu benda yang adalah hiburan bagi dia orang. Kita tengok ada usaha, contohnya di Terengganu dia dah buat 1 liter untuk gigi rempit ni, merempit ke situ. Tapi yalah, kalau kita nak ada kalau kita ada tempat macam tu, okeylah untuk kita praktikkan kan. Tapi
benda ni memang kesedaran pada remaja ni belum ada lagi. Rempit ni masih berlaku lagi. Contoh saya duduk di Penang ni pun masih ada lagi pukul 3 pagi kan, saya duduk dekat tepi beranda tu study, tengok ada gigi rempit di tepi jalan, masih merempit lagi. Maksudnya kesedaran merempit ni masih belum lagi lah. So kita sebagai mak ayah kalau kita cegah, sebab peringkat remaja ni dia masih bawah tanggungjawab ibu ayah tau. So kemana anak-anak kita pergi, kita sebagai ibu ayah kita tahulah pastikan dia orang tak terlibat lah dengan gejala rempit ni. Okey, contoh juga mengenai ciri-ciri biasanya ciri-ciri remaja lah yang cenderung untuk melakukan jenayah lah. So kalau yang pertama kita tengok mereka ni kurang kemahiran menyelesaikan masalah dan lemah pencapaian akademik. Kalaulah ibu ayah ataupun guru siapa-siapa lah dapat kena pasti anak dia yang ada masalah, yang ada ciri berkenaan, dia lemah dari segi akademik, so dia cenderung untuk melakukan jenayah lah. Dia mungkin jenayah tu ada banyak, macam saya beritahu tadi, jenayah ada banyak, tapi apa jenis jenayah yang dia boleh lakukan tu bergantung kepada dia lah. So kita sebagai ibu ayah kena pasti dia. Kalau dia ada kemahiran, dia kurang kemahiran menyelesaikan masalah dan lemah pencapaian akademik tu, dia cenderung tak semestinya dia melakukan jenayah. So kita sebagai ibu ayah kena pastikan ambil berat lah, ambil main peranan untuk bantu dia orang lah. Kedua, kalau kita tengok mempunyai perwatakan yang ganas, agresif dan suka bermusuhan. Ini normal lah kalau kita lelaki tumbuk, kita dah tahu dah adik-beradik kita kan, tapi kita sebagai mak ayah biasalah anak adik dengan abang gaduh, alah biasalah tu adik abang gaduh, biasalah tu kan. Kebiasaan yang kita amalkan tu dia boleh bawa tau, dia kalau dia dah biasa bergaduh, tingkah laku dia ni dia akan bawa keluar. So dia mungkin tingkah awal dia bergaduh dengan adik-beradik je, tak apalah aku lagi hero daripada abang kan, aku bertumbuk dengan abang. So bila kat luar dia bergaduh dengan kawan-kawan dia. So bila dia keluar bergaduh dengan kawan-kawan dia, mungkinlah benda ni kita kena cegah daripada awal. Kita dah nampak dah ciri-ciri yang orang yang cenderung untuk melakukan jenayah di mana lah. So bila dia dah jadi kaki gaduh kat luar, dia tak terkecuali lah untuk menyertai kursi gelap tadi. Jadi buat peras ugut dan sebagainya lah. Okey, yang ketiga ni mudah tersinggung, marah, kecewa dan resah lah. So kalau ada individu atau remaja yang mudah tersinggung, marah, kecewa dan resah ni pun kita kena pastilah kita mungkin boleh bertanya dengan dia ataupun kita boleh bantu dia dari segi mungkin ada masalah-masalah yang kita tak tahu tau. Orang ni kadang-kadang, anak-anak kita ni kadang-kadang peringkat sekarang ni kalau kita tengok dari segi statistik sendiri pun, kalau dulu daripada 10 orang remaja tu mungkin seorang je ada masalah mental. Tapi sekarang ni daripada 10 orang remaja mungkin 3 atau 4 orang kan. Jadi kita tak tahu apa masalah yang dia orang hadapi. So sekiranya dia ada perasaan-perasaan macam ni, tak salah untuk kita sebagai ibu ayah atau guru, kita ambil dia orang ni untuk bantu dia orang lah. Okey, ingkar dan melawan terhadap orang awam atau pihak berkuasa ni, okey ni contoh mudah kalau kita nampak lah. Kalau orang tu ada nilai-nilai murni yang baik, kalau orang tegur dia buat salah, dia takkan melawan, betul. Tapi kalau dia melawan tu maknanya dia ada something, dia ada perasaan tak baik lah. So kita kalau dah dapat kena pasti ciri-ciri berkenaan, kita kena bantu dia lah. Kita boleh bawa dia macam tadi, macam saya beritahu, jumpa kaunselor untuk bantu dia lah. Okey, yang seterusnya, okey, datang daripada keluarga yang mempunyai stres yang tinggi lah. Yang ini pun samalah kalau mak ayah mempunyai stres tinggi, mak ayah selalu bergaduh, mak bergaduh dengan ayah, ayah bergaduh dengan mak. Jadi anak tengok anak dia tak mampu kawal emosi dia tak ada tempat nak meluah. Alas sekali dia pergi cari kawan, dia terlibat dengan dadah, hisap ukuk tadi. Jadi benda-benda macam ni yang menyumbang kepada berlakunya jenayah juvenile lah. So salah satu ciri yang ada lah pada pesalah juvenile. Seterusnya mempunyai hubungan sosial lemah dan kurang aku kepada kemauan masyarakat lah. Okey, apa yang maksudkan mempunyai hubungan sosial lemah ni? Maksudnya kita kan tahu masyarakat kita ni nak aman dia, betul, nak aman damai. Tapi apa yang berlaku, mungkin berlaku merempit tadi kan. Kejadian rempit tadi. Okay, masyarakat kita bila waktu tidur contohnya. Kalau orang merempit waktu tu, mengganggu ketenteraman. So, bagi remaja-remaja yang terlibat dalam jenayah juvenile tadi ni, dia kurang. Hubungan sosial tu dia lemah. Maknanya dia tak rasa bertanggungjawab lah. Setiap apa yang dia buat tu, bagi dia untuk paskan dia punya kemahuan je. So, tanggungjawab pada masyarakat tadi dia pandang rendah lah. Okey, seterusnya kurang perasaan empati dan suka mendesak lah. Okey, yang ni pun saya kurang perasaan empati ni saya
saya tertarik dengan satu video tau. Saya ada baru terima video. Saya rasa kalau semua pernah tengok kot, ada seekor ni lah khinzir, dia tolak tong di tengah jalan betul. Saya rasa semua tengok video tu. Apa yang kita boleh belajar daripada video tu sebenarnya? Bagaimana seekor babi tu dia boleh tolak tong kalau kita fikir positif kan. Maksudnya dia demi nak melancarkan perjalanan orang awam nak lalu kat situ, dia tolak tong tu ke tepi. So dekat sini sebenarnya kalau kita sebagai manusia, kalau kita nampak benda ni nilai ilmu ni dalam diri kita ada kan. So benda-benda macam ni kita akan boleh bantu diri kita tau. So bagi remaja yang terlibat dengan jenayah tadi ni, dia tak ada perasaan empati ni. So bagi dia peringkat awal kita tengok kalau contoh buang sampah merata kan. Kalau di sekolah kita dah nampak dah ciri-ciri pelajar jenis suka buang sampah merata. So dia ada masalah dengan diri dia. So orang macam ni kita kena pastilah sebab kesedaran sivik tu dia tak ada lah Okey, seterusnya suka ponting sekolah dan cenderung untuk melarikan diri daripada rumah lah Ini pun kita dah tahulah kalau dia ponting sekolah, so dia boleh cenderung untuk pergi mencuri, dia boleh cenderung untuk buat benda-benda yang tak baik lah, ataupun dia melarikan diri di rumah. Kita dah tahu dah dia ada masalah. So sebagai ibu ayah dah tahu kalau lari daripada rumah ni mesti dia ada masalah kan. So kalau kita tak bantu dia, tak bendung daripada tak bawa dia untuk bantu dia, kita tak mustahil dia akan melakukan jenayah lebih serius lah. Okey, kita tengok ini adalah punca-punca jenayah jubana tadilah. Satu, kurang kasih sayang, kurang kasih sayang keluarga lah Kedua, kurang pegangan agama dan peranan media masa sendirilah Okey, kita tengok pada kurang kasih sayang. Okey, yang pertama ni kita tengok tidak mendapat perhatian daripada ibu bapa lah So ibu bapa sibuk bekerja. Semalam kalau tuan-tuan ingat balik yang slot Tuan Khairi ada sebut berkenaan dengan bebanan tugas. So ada mak ayah tak mampu buat kerja dekat tempat pejabat, dia bawa balik kerja dia ke rumah. So bila dia bawa balik kerja dia ke rumah, dia fokus pada kerja dia tak fokus pada anak-anak dia lah So di sini maksud dia, semalam Tuan Khairi dah sentuh, kasih sayang anak yang sepatutnya dapat tadi tak dapat lah kan. So bila dia tak dapat kasih sayang tadi, dia cenderung untuk cari kasih sayang kat luar lah So di sini kalau dia anak perempuan, dia tak dapat kasih sayang dari yang cukup, maksudnya love and belonging dia tu tak cukup, dia akan pergi kat luar, dia akan cari kasih sayang daripada lelaki lain lah. So itu boleh menyumbang kepada berlaku yang tadilah, perbuatan rogol dan sebagainya. Sama juga kalau dia lelaki, dia kurang kasih sayang daripada dua-dua ibu bapa dia boleh cenderung kat luar, dia akan cari kasih sayang kat luar lah Okay, keretakan dalam keluarga lah maknanya keluarga bermasalah. So yang ni pun sama, kita tengok semalam kalau bila berlakunya keretakan dalam keluarga kan, so dah burn out malam. Cik Alia pun ada terang, Puan Raiza pun ada terang pasal anxiety semalam. Maknanya bila ada masalah, bila bergaduh, keluarga dah bergaduh, pecah, so mental keluarga tak okey, tak dibantu, so di situ dia beri kesan pada anak-anak lah bergaduh daripada anak-anak. So benda-benda macam ni dia akan bagi kesan pada anak-anak tau. Saya sendiri yang sebagai kaunselor pelatih ni pun, bila ada klien-klien saya yang mana saya cuba explore, kebanyakan dia orang ada masalah daripada zaman kanak-kanak lagi. So maksud di sini, di peringkat remaja ni sangat penting kalau kita tak ambil berat. So di peringkat sekarang ni, kalau ada anak-anak kita yang masih bawah umur, kita patut bagi pendedahan pada dia lah, bagi kasih sayang kita secukupnya. Dan kalau ada masalah dari segi suami isteri tu, kita cuba bina hubungan keluarga balik, dan sama ada pergi berjumpa dengan kaunselor keluarga ke atau macam mana lah So di situ kita boleh memupuk balik kasih sayang antara suami isteri. Di samping itu kita boleh fokus pada anak kita lah bantu dia orang. So yang ketiga ni, tiada didikan daripada ibu bapa lah So yang ni kita tahulah kalau tak ada didikan daripada ibu bapa, kita kadang-kadang kita fikir kita dah didik cukup dah, tapi kita tak pantau dia. So dari masa kita beranggapan anak kita baik. So pada masa sama kita tak tahu apa anak kita buat kat luar, kita tak pantau dia. So di situ pula boleh menyumbang kepada berlakunya jenayah lah Okey. Kita pergi kepada peranan media masa. Yang ni yang paling mustahak yang kita tahulah So media masa. Pertama, dia menyajikan remaja dengan rancangan dan artikel berunsurkan keganasan dan seks. Ini kita tengok sendirilah sekarang. Dari realiti yang berlaku di Malaysia sendiri Kalau tengok movie, tak payah cakap movie Mak Saleh lah. Movie Melayu sendiri pun mesti ada adegan cium, adegan seks. Semua adegan-adegan ni boleh mempengaruhi remaja ni untuk cenderung melakukan aksi yang sama lah So dia tak tahu apa itu cium contohnya kan.
apa itu seks, tapi berdasarkan video movie ni, tangan-tangan ni yang mungkin saya tak tahu, mungkin Finas sendiri pun dah cuba yang terbaik untuk tapis kan, tapi mungkin berlaku keterpasan ataupun ada kriteria-kriteria yang ditetapkan tu, walau bagi saya tak sepatutnya lah unsur-unsur patutnya tangan-tangan begitu sepatutnya disekat lah. Kalau disajikan kepada remaja ni, bimbang dia akan mengundang kepada berlakunya jenayah lah. Kedua ni tengok memberikan sensasi terkini dan sebati dengan jiwa remaja. Okey, yang ni pun sama kalau kita tengok dekat YouTube. Kalau semua orang ada YouTube betul. Tuan-tuan buka YouTube, kalau tuan-tuan suka tengok hiburan ataupun tuan-tuan suka tengok dengar lagu, dia akan suggest betul, dia akan recommend kat kita, okey, lagu next, lagu apa, ataupun kalau kita tengok pasal movie, dia akan recommend kat kita apa movie yang sesuai dengan kita tengok. So dekat situ dia dah bagi dah kat kita apa personality kita kan. Kalau personality kita suka hiburan, dia akan bagi kita video-video yang berunsur dengan hiburan lah. Kalau personality kita minat agama, dia akan bagi. Kat situ dah media masa dah bantu dah remaja-remaja ni. Kalau kita tak kawal dia, tak bantu dia orang ni, so tak mustahil kalau dia buka contohnya laman web lucah kan. So di YouTube sendiri pun ada kan. So dia akan showkan kat remaja-remaja ni kalau tak dipantau di berapa lah Okey, ketiga ni tiada sekatan kawalan dan had lah, dunia tanpa sepadan. Yang ni kita tahu daripada dulu lagi lah dunia tanpa sepadan. Zaman teknologi canggih betul. So kita pun sekarang ni sekarang ni lah PDPR. Masing-masing pun setiap anak kita pun kita bekalkan dengan handphone. Tapi kalau kita bekalkan dengan handphone tapi tak apa rasa bersalah, kita tak bantu dia orang, kita tak kontrol dia punya penggunaan telefon tu, kita bimbang dia akan bawa kepada ni lah berlaku jenayah lah Yang mana kita tengok anak-anak kita bebas WhatsApp kawan-kawan dia, tanya macam-macam kan. Kawan-kawan dia pula hantar. Kalau dulu mungkin cara kaedah untuk bincang tu beza lah. Mungkin dia hantar surat. Tapi sekarang ni kaedah guna handphone. So tak payah nak pening kepala, dia boleh screenshot je daripada Google ataupun daripada YouTube. Gambar bukan-bukan dia hantar dekat tu. Mendorong dah ada girlfriend kan. Jadi kat situ kalau kita tak kawal, dia akan bagi kesan tak baik lah pada anak-anak kita. Okey, ni yang paling penting paling mustahak sebab kenapa saya tak last, sebab nak bincang lebih rinci lah berkenaan dengan pendidikan agama So agama ni semua orang ada agama betul, tak semacam Islam. India dia ada agama dia Hindu kan, Cina dia ada agama dia Buddha. So semua agama dia nak benda yang sama betul, dia nak benda yang baik lah So kalau dia tak dapat bezakan perkara haram di sisi agama dia akan cenderung untuk lakukan jenayah lah So di sini kita akan nampak ada satu melentur buluh biarlah daripada rebungnya. So kalau di peringkat remaja ni kita tak tegak dengan dia nilai-nilai agama, so kita bimbang satu hari nanti bila dia dah dewasa, dah terlambat lah kita tak boleh nak bantu dia lagi dah. So di situ kita dah bagi saya sendiri pun kita tak boleh nak buat apa dengan dia. So pelibatan dan jenayah tu dicegah pada peringkat remaja lah Kedua ni dia hilang pedoman apabila menghadapi tekanan Okey, ni saya tertarik dengan semalam yang Encik Alia bincangkan mengenai burnout tu. Kalau dia ada masalah dia ada masalah dengan diri dia, kalau dia hilang pedoman, kalau dia tak cukup ilmu agama dia akan cenderung untuk bunuh diri ke, ataupun dia akan cenderung untuk buat benda yang salah Jadi kat sini sangat penting kita sebagai sama ada tuan-tuan sebagai ibu bapa atau guru, kita kena main berat kena main peranan kita untuk bantu dia orang. Seterusnya jenayah dianggap sebagai pengubat jiwa dan bebanan yang dihadapi lah. Yang ni kalau kita tengok, yang ni kalau kita tengok bila kita tengok orang yang melakukan jenayah ni, bila dia tertekan, dia stres, dia akan pilih untuk melakukan jenayah lah Contoh dia, kalau dia stres, contohnya dia akan isap okok ataupun dia akan ambil dadah tadi. Bagi dia ambil dadah, dia akan hilang rasa tekanan dia. So bila dia ambil dadah, so benda tu kesalahan jenayah yang tak patut yang dia buat lah kan. Selain tu, contohnya kalau tengok ada kan, kalau tengok movie, asal stres je minum arak, bergaduh je minum arak kan. So di situ dia dah belajar. Kat situ dia boleh, kalau dia kurang agama, dia tak boleh fikir baik dengan buruk tadi, dia tak boleh fikir halal dengan haram. So tak mustahil dia akan terpesong lah, dia akan buat benda yang sama lah dengan melakukan jenayah tadi. Okey, seterusnya kita pergi kepada kesan saya ambil kesan kepada individu tu dia, kesan kepada remaja-remaja ni. Kalau kita tengok ke arah masalah mental lah, so kalau terlibat dalam gejala dadah tadi ni, tak mustahil dia akan ganggu dari segi mental dia lah
So banyak pesakit-pesakit mental ni yang punca sebenarnya adalah daripada pengambilan dadah. Pengambilan dadah secara ni lah, penyalahgunaan dadah. Okey. Kedua, terdedah untuk melakukan kekerasan lah. So macam saya kata tadi saya dah kupas tadi kan. Kalau kita tak cegah daripada rumah lagi, kalau asyik bergaduh kita biar, kita anggap itu anak lelaki, gentleman lah kan, lelaki bergaduh dengan lelaki. Tapi kalau kita tak cegah, tanggung saya dia akan menyertai kursi gelap dan lebih daripada itulah. Perilaku bersiko pun samalah. Kalau mendatang kesan kepada individu tu, di sisi masyarakat ni, kita pun tahu zaman sekarang ni lagilah kuat kesan viral. Asal berlaku je jenayah, tumahan daripada luar, tumahan daripada dalam kan terhadap individu tu. So dia akan tinggal kesan emosi kepada orang yang melakukan jenayah tadilah. Sedangkan sepatutnya mereka tadi macam saya beritahu tadi, mereka belum dipertanggungjawabkan sepenuhnya lah. So dalam kata lain, walaupun jenayah dilakukan oleh dia, tanggungjawab yang kita semua yang di sekeliling dia bertanggungjawab terhadap jenayah yang dilakukan lah, sebab kita gagal untuk membantu dia lah. Tetapi disebabkan oleh jenayah yang dilakukan, dia telah disisih daripada masyarakat lah. Okey, di kantor sekolah ni kita pun tengok kes yang terbaru yang buli di Perak tu, 10 pelajar digantung sekolah. So akan mendatangkan kesan kepada dia lah sekiranya dia terlibat dalam jenayah. So kerap terlibat dengan kesalahan undang-undang. Okey, ni pun samalah. Maknanya kalau dia dah start cenderung melakukan kesalahan, tak mustahil dia akan berulang. Walau bagaimanapun, kalau kita tengok dekat situ saya letak satu Akta Kanak-Kanak 2001 lah. So Akta Kanak-Kanak 2001 ni dia melindungi dan memberi peluang kepada mereka ni lah untuk sesi pemulihan lah. Sama ada ditempatkan di asrama akhlak ataupun sekolah akhlak lah. Okey, saya cepatkan sikit. Ini adalah langkah-langkah pencegahan apa yang kita boleh buat. Yang pertama kita tengok mengenai pasti dan mengurangkan ciri-ciri individu yang menyumbang kepada salah satu jurana lah. So ini peranan kita, peranan sekolah ataupun peranan ibu bapa, kita kena main peranan untuk kena pasti. Kalau kita dapat kena pasti di sekolah, kalau ada pelajar-pelajar yang ponting sekolah sebagainya kan, kita dah kena pasti daripada awal, kita boleh bantu dia orang untuk mengurangkan daripada dia terjebak dalam melakukan kesalahan jurana lah. Yang kedua, mengenai pasti dan mengurangkan faktor keluarga dalam menyumbang pada salah laku jurana. Ini keluarga tadi macam saya beritahu keluarga tadi perlu jumpa kaunselor untuk kaunselor keluarga lah untuk bincang apa isu sebenar yang berlaku dalam rumah tangga dan boleh di situ boleh baiki balik hubungan keluarga dia orang lah. Okey, meningkatkan tanggungjawab untuk lebih berdisiplin, mengamalkan tingkah laku yang bersesuaian dan prososial lah. Okey, ini penting penting kenapa? Kita perlu bagi kesedaran sivik pada anak-anak kita lah sebab ni supaya dia ada rasa tanggungjawab. Ada rasa tanggungjawab terhadap masyarakat lah. Kalau dia tak ada kesedaran sivik tu macam saya beritahu tadi lah, dia akan abaikan dia. Bagi dia akan jadi seorang yang pentingkan diri. Di situ dia tak hiraukan lagi dah hal masyarakat lain kan. So gejala-gejala jenayah melibatkan remaja ni tidak akan tak dapat dibendung lah. So dia akan berlaku sampai bila-bila lah. Okey, kurangkan sikap pembusuhan macam saya beritahu tadi lah. Ibu bapa kena pandai pasti anak kalau asyik bergaduh, so di situ dia boleh bawa dia orang keluar lah. Okey, meningkat kemahiran penyelesaian masalah pun tadi pun saya dah bagi. Cuba bantulah kalau dia lemah dari segi akademik, apa cara kita boleh buat untuk bantu dia. Sama ada kita boleh bawa dia, hantar dia pergi tuition ke ataupun kita sendiri kalau kita mampu ajarlah. Kalau tak mampu, apa tindakan kita boleh buat sebagai ibu bapa. Okey, seterusnya, menggalakkan sikap positif terhadap keluarga, rakan-rakan dan masyarakat lah. Kita semua kena main peranan lah. Kalau tak boleh bagi nasihat ni, sekadar kita sendiri jadi role model pun dah okey. Sebab apa, kadang-kadang kita tak mampu nak nasihat jiran-jiran ataupun rakan-rakan kita sendiri kan. Sebab kalau kita nasihat macam jadi kes yang baru-baru ni dekat MRSN tu lah. Bagi tegur kawan-kawan, jangan tengok video lucah, dia pukulnya kawan-kawan tu. Jadi kalau kita tak mampu nasihat, kita jadi role model. So kalau semua main peranan menjadikan tunjuk contoh yang baik, tak mustahil lah takkan remaja-remaja lain pun akan ikut contoh yang sama lah. So latihan keibubapaan di dalam pengurusan remaja ni, ni pun kita tengok banyak LPPKN kan, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara ni pun banyak program-program dijalankan untuk ibu bapa yang ada masalah. Terapi pemikiran dan kaunseling ni macam saya cakap tadi, kaunselor berdaftar dia sangat mahir, dia sangat arif lah mengenai terapi-terapi ni. So dia ni kita kena pasti anak-anak kita boleh bawa jumpa dengan kaunselor lah untuk bantu dia. Akhir sekali, sokongan ibu bapa dan sosial lah. Mana-mana remaja yang terlibat dengan jenayah, kita kena satu je. Kita jangan sisihkan dia. Kita kena tahu tiada insan suci yang tidak mempunyai masa lampau.
dan tiada insan yang berdosa yang tidak mempunyai masa depan. Walaupun di zaman lepas dia pernah melakukan kesalahan, tapi tak mustahil yang dia tu boleh jadi baik, boleh menyumbang kepada inilah bangsa negara kita. So itu saja daripada saya. Saya buat rumusan sikit. Salah khususi remaja merupakan tanggungjawab semua pihak. Masyarakat tidak boleh berlutut tubuh dan hanya melihat masalah ini sebagai fenomena biasa serta menuding jari kepada pihak berkuasa. Okay, setiap orang yang beri sumbangan, setiap orang boleh memberi sumbangan. Ini termasuk mengukuhkan semula institusi keluarga dengan mengamalkan gaya kehidupan yang berteraskan budaya timur dan berpegang kukuh kepada ajaran agama sebagai benteng kukuh menghadapi serangan elemen negatif budaya barat lah. Itu je daripada saya. Sekiranya ada soalan, terima kasih. Terima kasih Tuan Syafari atas ceramah tadi. Sekarang kita teruskan pula dengan sesi soal jawab dengan penonton. Kalau penonton ada sebarang soalan boleh tanyakan di ruangan komen. Okey, soalan pertama daripada Hasyadan Norman Suresh. Salam Tuan, apa cara yang paling mudah untuk mencegah pelajar daripada jenayah seperti ini? Seperti ini tu macam merempit ke, rogol ke, apa-apa yang berkaitan jenayah juvenile lah. Okey, terima kasih kepada Harsyadan Norman. Tak sempat habis baca nama dia tadi. Okey, boleh naikkan 10 soalan dia. Okey, apa cara yang paling mudah untuk mencegah pelajar daripada jenayah seperti inilah. So macam saya beritahu tadi, ada banyak langkah-langkah yang kita boleh ambil lah. Yang paling penting kali ibu bapa lah. So di pikiran remaja ni, remaja paling banyak di rumah lah kan berbanding di sekolah. So kalau kita sebagai ibu bapa, soalan yang bertanya saya tak tahu yang puan yang bertanya ni bagi pihak sebagai rakan atau sebagai ibu bapa atau sebagai guru. So bagi saya akan bagi jawapan secara umum lah. Kalau kita sebagai contoh ibu bapa, kita dah dapat kenal pasti anak kita, apa cara yang terbaik kita boleh buat untuk bantu dia. So kalau kita tak mampu untuk menasihat dia, kita tak ada kepakaran tu, kita boleh bawa dia pergi ke sekolah. Setiap sekolah saya tahu memang ada kaunselor berdaftar yang pakar, yang lebih arif. Macam mana kita nak bantu dia? So di situ kaunselor mungkin ada cara-cara dia, teknik-teknik dia yang dia boleh bantu pelajar-pelajar ni lah. Tapi kalau kita sebagai rakan dia, kita dapat tahu dia ni buat satu kesalahan jenayah kan. Kita tak mampu nak nasihat dia macam saya beritahu tadi. Kalau kita nasihat dia, mungkin dia takkan berkawan dengan kita contohnya. Ataupun kita nasihat dia, kalau lelaki nasihat dia macam tadi berlaku pukul sebabkan nasihat kan. Jadi kalau kita tak mampu nasihat dia, kita just maklum. Kalau kita berani, kita maklum kepada orang yang lebih besar. Contohnya kalau pelajar tadi, dia boleh maklum pada guru, ataupun dia boleh maklum kepada, kalau rakan-rakan kampung ni boleh maklum kepada mak ayah dia yang anak dia terlibat dengan jenayah. Ataupun kalau tak mampu nak maklum, kita sekadar doa je lah, itu yang terbaik lah. Tapi sebagai rakan ataupun sebagai masyarakat, kita kena main peranan. At least kita dah ada tanggungjawab kita. Kita tak berdiam diri. Kalau kita berdiam diri, kita tak cuba untuk buat teguran ataupun bagi tahu pada orang lain, so jenayah tu masih berlaku. So sampai bila-bila takkan selesai lah. Saya harap menjawab lah. Soalan kedua daripada Anwazin. Salam, bagaimana nak membina jati diri remaja agar dapat mengatasi perkara negatif dalam masyarakat? Okey, terima kasih Tuan Anwazin. Bagaimana nak bina jati diri remaja agar dapat mengatasi perkara negatif dalam masyarakat? Ini perlukan latihan lah, secara latihan. Tak semestinya kita jati diri ni, ada banyak program-program yang dianjurkan di peringkat sekolah. Kalau di peringkat universiti sendiri pun dia ada banyak anjurkan program-program di bawah kem Biro Tata Negara kan, untuk membina jati diri kita. So di situ dia akan latih kita macam mana kita nak sentiasa positif. So ada teknik-teknik dia. Kalau macam tuan sendiri, kalau tuan tak tahu, tuan boleh rujuk dengan yang pakar lah. Tuan boleh jumpa dengan kaunselor di tempat berkaitan dengan tuan-tuan untuk caranya dia macam mana nak sentiasa positif dengan diri kita. Dekat situ kita akan bila kita positif dengan diri kita akan tunjukkan benda yang baik lah. Kita takkan fikir negatif lah. So kita takkan buat lah. Kita takkan cenderung daripada melakukan jenayah tadi lah. Okey, soalan seterusnya daripada Nathrah Delaila. Adakah perbuatan body shaming ini boleh dianggap sebagai suatu jenayah? Sekiranya ini berlaku, apakah tindakan sewajarnya yang boleh dilakukan? Di Lela, okey, adakah perbuatan body shaming ini boleh dianggap sebagai suatu jenayah?
sekiranya ini berlaku, apakah tindakan sewajarnya boleh dilakukan lah. So sekiranya si adik ni adalah orang yang masa dalam keadaan ni, okay, berdasarkan pengalaman saya sendiri pun, kalau di peringkat sekolah saya pernah terlibat dengan sebagai pegawai hubungan sekolah. So bila cikgu panggil pergi sekolah ni, ada pelajar yang stres lah, dia dah terlalu tertekan disebabkan ada kawan-kawan dia hina dia, cakap dia gemuk dan sebagainya kan, dia tak nak sekolah lagi dah. Jadi cikgu panggil saya ke sekolah untuk bantu pelajar ni. Jadi waktu tu saya pergi ke sekolah, saya panggil dia masuk dalam bilik kaunseling bersama dengan kaunselor lah. So memang kalau ikutkan ada kesalahan kat situ. Memang dia torture dari segi minda lah. Bagi kesan pada psikologi pelajar ni lah. So cuma apa yang saya buat waktu tu, ialah kita pun kita tahu itu perbuatan tu memang melanggar asasi dia lah. Tapi adakah kita terus bawa dia pergi bawa ke balai untuk buat report kan? So dalam konteks tadi macam saya beritahu tadi ni, setiap remaja ni, hak kanak-kanak sendiri pun dia masih lagi orang yang tak dipertanggungjawabkan bawah kesalahan undang-undang tadi. Jadi apa yang saya buat sebagai pegawai polis masa tu, saya nasihatkan pelajar perempuan tadi tu, saya minta kaunselor untuk bagi dia rawatan lah, bagi rawatan supaya dia pulih pula, supaya dia boleh terima. Sebab apa yang kata-kata daripada kawan-kawan dia tu, kata-kata seorang yang tak matang lah. Jadi dekat sini, apa yang saya buat kepada pelajar-pelajar lelaki tadi, okay, saya akan panggil lah, saya nasihatkan dia orang dalam bilik lah, supaya perkara tu tak berlaku lagi lah. So kalau ikutkan macam soalan adik tadi tanya tu, memang ada kesalahan. Cuma sejauh mana tindakan yang boleh diambil tu, kita tengok juga lah keadaan situasi semasa yang berlaku tu. So itu jawapan daripada saya lah. Soalan seterusnya daripada Puteri Nuri Omar. Salam Tuan, sejauh manakah benarnya peribahasa bapa borek anak rintik dalam terwujudnya masalah sosial di kalangan juvenile, contohnya dalam menonton bahan pornografi? Okey, terima kasih adik Puteri Nuri Omar. Okey, sejauh manakah benarnya peribahasa bapa borek anak rintik? Dia mungkin terpakai dalam satu situasi, tapi tak semua situasi kita boleh pakai bapa borek anak rintik. Kalau macam tu, adakah kita nak salahkan seorang ustaz yang jadi imam di masjid, anak dia yang suka merempit? Tak betul. Tapi keadaan tu berlaku mungkin bukan disebabkan oleh keluarga dia, tapi disebabkan luar. Maksudnya daripada rakan dia ataupun daripada pengaruh media atau sebagainya. Tapi ada juga kes di mana, sebab contoh ayah dia suka tengok porn kan, suka tengok pornografi. So kalau anak dia tengok, anak dia tak mustahil anak dia akan ikut. Anak dia mungkin beranggapan benda tu benda biasa sebab tak ada satu pun usaha daripada ayah dia nak beritahu menonton bahan pornografi ni adalah satu kesalahan di segi undang-undang ataupun benda yang tak baik lah. Jadi kalau anak dia kalau di situ dah ada maksudnya di situ ayah dia dah tunjuk cara yang tak baik, so tak mustahil lah anak dia akan ikut. Tapi kalau kita nak terus dia kata ayah dia tengok lucah, automatik anak dia akan tengok lucah tu, itu tak boleh lah. Sebab kita tengok ke situasi keadaan tu lah. Kalau ayah dia sendiri pun bermasalah dari segi dalam hal jenayah, contohnya ayah dia mencuri kan. So ayah dia tak payahlah, saya ambil contoh mudah lah, ayah dia menagih dadah. Contoh ayah dia penagih dadah. So dia akan bagi kesan pada dia tau. So bagi kesan pada pelajar ni. Tapi tak semestinya remaja tadi ni akan terjebak dengan dadah. So sekiranya dia dibantu oleh ibu tadi ataupun keluarga ataupun ibu guru-guru atau rakan sekeliling, masyarakat sekeliling, so dia mungkin akan boleh hadapi masalah tu. Dan setakat yang saya sendiri pun, saya pernah berdepan dengan yang si ayah ni terlibat dengan dadah, tapi mak dia berjaya membesarkan anak-anak dia sehingga masuk universiti. So dekat situ kita tak nak kata bapa borek anak rintik. Cuma bergantung dengan situasi yang semasa tu lah. Tengok macam mana kita sebagai masyarakat main peranan lah untuk bantu remaja tadi. Soalan seterusnya, gangguan seksual dalam kalangan murid-murid sekolah rendah semakin menjadi-jadi sekarang ni. Tuan, apakah yang perlu ibu bapa atau guru boleh lakukan bagi menghadapi kes ini? Terima kasih adik Syahidah binti Saad. Gangguan seksual dalam kalangan murid-murid sekolah rendah semakin menjadi-jadi sekarang ni tuan. Apakah yang perlu ibu bapa guru boleh lakukan bagi menghadapi kes ini? Saya sangat setuju. Sebab apa? Inilah kesan daripada tadilah macam saya beritahu di kesan media sosial lah. Kesan media masa tadi. So kalau benda ni dah terdedah kepada murid sekolah rendah bawah pada 12 tahun, kalau kita sebagai mak ayah tak bendung dia, tak kawal penggunaan handphone tadi, so tak mustahil
dia boleh bila dia di sekolah dia praktikkan apa yang dia belajar dalam WhatsApp tadi. So peranan ni bukan di peringkat sekolah je, di peringkat ibu bapa sendiri dah kena, kaum umbi dah kena main peranan dah. So kalau di sekolah sendiri, apa yang sekolah boleh buat? Kalau dah kena pasti pelajar-pelajar masalah tadi ni, kita kena asingkan dia orang daripada pelajar-pelajar yang diganggu ni, kita kena bagi dia orang satu kesedaran, sama ada melalui kursus ke ataupun apa segala latihan ke, bagi kerja rumah kat dia orang supaya dia tahu tindakan dia orang tu adalah salah. Kerja rumah yang saya maksudkan tadi maksudnya bukannya suruh menyalin nota ke apa, tapi maksud kerja rumah tadi bagi pendedahan dia orang yang tindakan dia buat tu adalah kesalahan, dia boleh tangkap oleh polis dan sebagainya. Dalam masa depan dia orang akan contohnya kalau dia buat, nanti dia akan mengganggu dia punya masa depan lah. So kat situ bila dia orang dah tahu kesan-kesan yang akan berlaku kepada dia, tak mustahil dia tak akan terlibat lah, dia tak akan buat lagi, dia tak akan, contohnya tadi macam adik dia tadi beritahu, body shaming contohnya, tak akan dikutuk kawan-kawan dia. So di situ kalau dia dah tahu dah kesan pada dia, so peringkat sekolah kena main peranan lah untuk kena pasti pelajar-pelajar ni lah. Saya rasa tu soalan terakhir lah daripada penonton. Ni adalah soalan terakhir daripada diri saya sendiri. Pada pendapat Tuan, adakah pesalah-pesalah juvana yang telah menjalani hukuman juvana berpotensi besar untuk kembali melakukan hal yang sama dalam tempoh jangka masa yang panjang? Jika ya, adakah hukuman-hukuman tersebut mempunyai kerevelan yang diperlukan? Terima kasih kepada saudari moderator lah. Soalan yang tanya tadi tu, okey. Kita tengok tadi, macam saya dah terangkan tadi mengenai pesalah juvana. Tapi bila dia ditempatkan bagi pesalah-pesalah tadi berumur daripada bawah 18 tahun tadi, dia ada kategori dia lah. Contohnya bawah 14 tahun tadi dia tak boleh dipenjarakan. So dia tak boleh dihantar ke sekolah hari geni. Tapi bagi umur lebih daripada 14 tahun dia boleh dihantar ke sekolah hari geni. Sehingga di umur 21 tahun baru dia boleh dibebaskan lah. So bagi pesalah-pesalah juvana tadi ni, kalau dia dibebaskan, bergantung pada kita punya ni lah, kita punya sama ada kita prejudis dengan dia orang, kita cakap dia orang masih lagi akan melakukan kan. So kita tak bantulah macam saya kata tadi. Tak ada insan berdosa yang tidak punya masa depan, betul. So mungkin dia pernah melakukan kesalahan, tapi kalau kita tak sokong, tak bantu dia, so tak mustahil dia boleh balik pada semula kepada jenayah yang dilakukan lah. So kita sebagai masyarakat atau kita sebagai ibu bapa atau siapa-siapa yang rapat dengan pesalah-pesalah ni, kita sepatutnya kita sokong dia lah, kita bawa dia untuk ke arah kebaikan lah. Tunjukkan dia yang kisah-kisah lama tu adalah kisah-kisah pengalaman-pengalaman dia untuk jadi seorang manusia lah. So menjawab ke saudari moderator? Sangat menjawab Tuan, terima kasih. Terima kasih Tuan Syafari atas ceramah yang telah disampaikan tadi, sangat bermanfaat dan memberi banyak perkongsian kepada kita semua. Saya ingin simpulkan secara ringkas sikit apa yang Tuan Syafari sampaikan tadi. Kita telah tahu bahawa kes jenayah juvana ni telah berlaku lama, bukan lagi perkara baru. Kadang-kadang jenayah itu sendiri berlaku puncanya daripada rumah lagi. Oleh itu kita tekankan di sini bahawa ibu bapa perlu melakukan tanggungjawab mereka. Tak perlulah bergaduh di depan anak-anak. Yang paling penting sekali ialah kita kena pantau anak-anak, terutama mereka yang masih lagi remaja. Terutama sekali dalam penggunaan hal telefon bimbit. Oleh itu, berakhirlah ceramah untuk penceramah kita Tuan Muhammad Syafari. Itu saja.
kembali kita semula ke Seminar Kebangsaan, Kesihatan Diri dan Kesihatan Mental. Okey, perhatian kepada hadirin, suka untuk saya maklumkan bahawa link pendaftaran akan diberikan pada sesi petang. Mohon kerjasama para hadirin untuk mengisi borang pendaftaran bagi tujuan pensijilan. Kedua, seterusnya, kuis atas talian akan dijalankan selepas majlis perasmian penutupan. Hadiah akan disediakan untuk 15 orang peserta yang menjawab dengan pantas dan tepat. Baik, maka tibalah masa yang ditunggu-tunggukan wakil penceramah dari pihak Persekutuan Pengakap Malaysia sendiri iaitu Dr. Akbar Yong Yen Long. Beliau merupakan Pesuruhjaya Latihan Negara Persekutuan Pengakap Malaysia dan mempunyai kelulusan dalam bidang Diploma Business Administration. Beliau mula berpengakap pada tahun 1981 hingga sebagai Cub Scout kumpulan 03 Petaling sehingga kini. Beliau pernah bekerja di syarikat latihan korporat Direct Result dan kini mempunyai syarikat sendiri yang membuat perniagaan trading di China dan Hong Kong. Beliau juga merupakan salah seorang ahli Society for Human Resource Management SHRM US dan kini merupakan salah seorang ahli di Charter Institute Management UK. Beliau akan menyampaikan ceramah yang bertajuk Safe from Harm. Majlis dengan ini mempersilakan Dr. Akbar. Salam sejahtera, salam pengakap. Good morning everybody. Thank you for having me in this session, and also thanks to the Akademi Pengakap for running this program. For me, I would like to share this morning with you all something which is considered not new, but it's already been there, but many of us are not really aware of how things are, that the situation of keeping people safe from the adults to the young people. So this is one of the areas that we want to share today, and I hope it will be beneficial to everyone. Allow me to share my screen. Okay, give me a second. Let me share my screen with you. I hope you are able to see the screen. Welcome to Safe from Harm seminar. So today we will be talking about our objectives is to recognize the importance of keeping Scouts safe from harm, and then understanding the child protection and safe from harm policy and code of conduct that exists in PPM. PPM is actually Persekutuan Pengakap Malaysia lah, and know what is safe from harm policy and its insights. So this morning we'll be looking at these three areas. And I hope that you can take some time to find out these words. Do you know what is harm? What is health, courage, code of conduct, risk planning, internet, data protection, emotional, respect, whistleblowing, sexual abuse, violence? All of these words have meanings of their own, and it is happening to everyone, including the young people that we are mainly focusing on. So, what do you know? What is safe from harm? This is the first question we should ask ourselves. What is actually safe from harm? The second question, why is safe from harm an important topic? The third question, can harm and abuse happen? If it can happen, where? Where and when? Okay, so that's one of the very important areas that we need to take into consideration. And the fourth one will be how to create a safe environment.
So these are the questions that will assist us to understand what is safe from harm, why is it important, where can it happen, when can it happen, and how to create a safe environment. So the Scout movement, we must understand, is a non-political body. Basically, we are a voluntary organization, and we are focused on non-formal education. So what is non-formal education? We training life skills, or rather core skills. What are the core skills training? Examples, we are assisting and training the young people on communication, leadership, how to be self-sustainable, and so on. And then we understand it is for the young people, the children, but supported by the adults. So basically in Scouting, we have the young people and also the adults. The adults will be the supporter of all the activities and programs that are run for the young people. So what is safe from harm? Look at this picture. Who is in danger? You can see very clearly the person on the right, I think the lady, okay? She's afraid of being bullied, afraid, and maybe depressed. And you can see the person on the left, which is shouting. This is very clearly something visual that we can recognize and see with our own eyes. So abuse or harm can happen amongst the young people, the child and the child, or the young people and the young people, among adult and the young person, and between the adult and adult. So harm can take place in these three areas. Okay. So safe from harm policy, what does the policy cover? The young person from the age 5 to 26 years old, and also adult volunteers and staff related to the program and also to the organization, and also to the schools and the organizations that are affiliated and involved in the Scout movement. So basically, safe from harm covers all these three areas. So the timeline on when safe from harm was formed, okay, basically in 1990, in United Nations Convention, they passed the Rights of Child. Then in 1990, the same year, the World Organization Scout Movement passed the resolution for the rights of child for Scouting in Paris World Scout Conference. After that, a symposium of safe from harm was reviewed in 2001. In 2002, the World Scout Conference, Keeping Scouts Safe from Harm, brought up a resolution. And then in 2007, a child protection toolkit was formed by WOSM, which is the World Organization Scout Movement. And the World Scout Jamboree, a test in 2007, e-learning for child protection exercise called Safe from Harm was used. That means every leader that wants to participate in the World Jamboree or assist and support the Jamboree have to undergo a Safe from Harm test that is online, and it's being practiced throughout until today. And adults in Scouting policy during the 2011 conference in Brazil, they also talk about the keeping Scouts safe from harm. And in 2011, the World Scout Jamboree developed further extent to cause the cause of keeping Scouts safe from harm, meaning that they go into more detail and they brought up more information on how to keep our Scouts safe. And in the World Scout Conference, the latest one in 2021, the main topic, keeping Scouts, safe from harm topic was brought into discussion as well. So the basic concept, what is safe from harm in Scouting? It's actually a systematic approach to avoid or take appropriate action on a situation that may affect the well-being, development, and safety of the young people and the adults in Scouts. So anybody that's involved in Scouting, basically now we have a policy that will guide us so that we are able to keep our Scouts safe. So the Safe from Harm policy of WOSM, the World Organization body, they have a policy that's created where everybody can go into the scout.org platform and you can download this document. What it states is, number one,
Safety of the young people and children is the priority of WISM and the NSO. NSO is called National Scout Organization here, whereby every child or young person that is involved in scouting, okay, it is top priority. Safe from harm is top priority for them. And number two, effective implementation of the safe from harm policy by safeguarding and protecting the welfare of the young people. So we have to implement what is stated in the policy to ensure that the scouts are safe when we are doing or running an activity for them. And then it covers all areas of child and youth protection. That means what it means is whatever if there's a policy, a national policy on child protection, we also abide by it, similar to what is stated in this policy. And number four, it contains a wide range of strategy, system, and procedures aimed to contributing to the well-being, development, and safety of the people, young people, and also the adults. So the Child Protection Toolkit. Okay, this is a child protection toolkit that was formed by the World Girl Guides, World Association of Girl Guides and Girl Scouts, and also with affiliation with the World Organization Scout movement in Europe. This document can also be downloaded. It's free to be used by anyone interested to read and know how to, protect our young people. You can refer to this document. So the essence in the Child Protection Toolkit, number one, children and young people have the right to safeguard their dignity. That's what's stated in it. The second one is recognize that children and young people have the rights, and individual to be treated with respect. And then adopt a policy statement on safeguarding the welfare of the young people from protecting them from harm. So basically, this toolkit will show us that, it's all about protecting the young people and ensuring their safety whenever we do activity. Why? Because we are an organization that we are mainly doing outdoor activities or mostly outdoor activities. So adopting this policy is one of the important factors. And then we are so supposed to raise awareness to the young people so that they understand that they are protected and what are their do's and don'ts. And then planning efficiently for all so that no one feels that they are being used for personal benefit of the individual. So basically, whatever we plan, we need to be efficient in the sense that whatever we plan is not on because I like it and I want it and I do it for me. But this is actually planning for everyone so that everyone will feel equal and everyone would not have that feeling that they're being treated unfairly. And have a clear methods for recruiting scout members. So today, what I can share with you in Persekutuan Pengakap Malaysia, any scout leader that wishes to train young people in the troops, in the groups, in the school, they have to undergo a safe from harm learning, whereby they will undergo that training, and after that online training, they will acquire a certificate. That means they will understand all the procedures that are, so to say, to keep the scouts safe before they can be warranted as a leader in the group. And integrating and adopting the child protection policy into the training programs for all members and volunteers. This is what Persekutuan Pengakap Malaysia have been doing for the past 2 years. We have been doing webinars as well, creating awareness for training, and also incorporated in our work batch training scheme, where one of the topic is safe from harm. And this topic, every leader have to undergo, and there's a test at the end. If they complete the test, then they will be given a certificate from there. So do you know if PPM have a child protection policy? Yes, no, or I don't know. We do have a child protection policy, but in the process of updating, because it was created in 2016, and the team is reviewing it, and we are trying to improve on the content of this child protection policy. So what is the content of this child protection policy?
Scout members' safety is the top priority, and then full support the Keeping Scouts Safe from Harm policy. And what's inside, adopt what is contained in the Safe from Harm policy of WSM, and also the National Child Protection Policies and Act, and applying the policies in all scouting activities. Yeah. So does PPM have a Safe from Harm policy? Yes, no, I don't know. Yes, we do. We have already created and approved by our EXCO, and this is a Safe from Harm document that can be downloaded from any state website, and we are currently working with the profile team to upload this document where everybody can, review. We do have a Safe from Harm policy, and we have two documents, actually not one, which is the Safe from Harm and also the Code of Conduct. That means every leader have to review this code of conduct and know what they can do and what they cannot do. And this is to ensure the safety of the young people is being, monitored all while. So the Safe from Harm policy of PPM states, what it states. The first one, aligning with the WSM Safe from Harm policy, PPM Safe from Harm policy states that the basis of scouting involving young people and adult and stakeholders. So we align the policy according to what's stated by the World Organization policy. And Safe from Harm is the responsibility of every adult leader and adult involved in scouting in its event and activities. Meaning this Safe from Harm policy covers and ensures that the young people are safe by making the adults responsible for their well-being. So PPM is committed to safeguarding and protect the welfare of the young people, scouts, the leaders and stakeholders involved in scouting, keeping young people and adults safe as our utmost priority. That means it's top priority for PPM. So we'll go to the next question. Why is Safe from Harm an important topic? It is to implement the content of Safe from Harm policy by adopting an appropriate approach to prevent and act in a situation that may threaten or harm the well-being and development of and safety of the young people. So basically, it's more focused on the young people, and this Safe from Harm topic is basically to cover and ensuring that they are being their well-being and their safety is being kept. So in order to succeed, the task should be initiated by the scout leader, who will be an example to the scout member. So this is where all our trainings for the scout leader will be implemented by Keeping Scouts Safe from Harm, and a few modules that we have created, webinars, wood badge training, and in the wood badge training, we also incorporated risk management as well. So basically, these are all topics that are ensuring that the young people will be safe in scouting. So again, why is Safe from Harm an important topic? It can happen anytime, or this abuse can occur at any time, either at the home, at school, or wherever the child spend their time. So basically, this is why Safe from Harm is an important topic. That means harm can happen to a child anywhere at any time. And in scouting, if we are aware of it, we will know how to react. So it can be one or two events. The child or young person or the adolescents can experience one or the combination of some type of abuse. So it can be any type of abuse, and it can happen at any time. So people, they know mostly almost all cases of abuse occur amongst people that they know. Example, the mother, the father, the guardian, relative, leaders, and friends themselves. That means among the children themselves, abuse can happen. So Safe from Harm in the context of scouting. So we are supposed to implement an awareness program on the importance of child protection.
And then it involves all parties who have interest in scouting, understand our purpose is to educate through scouting activities, and then ensure safety in scouting activities come first. And then plan activities must be in the form of personal development. So basically, we want activities that are planned to encourage these young people to grow. And then number 6, always encourage a positive behavior. This is what we are practicing in scouting today. So the vision of safe from harm. So what is it? First one, free from abuse. Very simple, very direct. Second, know how to react in case of abuse. And then every adult is responsible to protect the children and the young people. The fourth, take appropriate action in the event of an abuse. And it is the responsibility of all those involved in scouting to apply this policy. So why do we need to know about the abuse? You ask, why is it so important to know about abuse? So you will be able to know how to act in a safe and secure way. If you are involved in scouting and you are a scout leader, basically you need to understand how to react and how to approach the young people today. It's not like before, where we were in the years past, where scouting used to be, they look very militaristic or whatever we can call it, but now we cannot apply that to the young people because the children have the rights and we need to abide by it. So we will also be able to work preventively both when planning and participating in activity. That means when we are planning an activity, we're always keeping our mind, okay, the first priority is to keep the scouts safe and ensuring that whenever we want to plan for an activity, we will recce the place first. For example, if you're going to create a hike or run a hike for the young people, so basically the leader will be going around, looking at all the safety areas. Is it safe for this road for the child to cross? Are we going into this jungle for this jungle trekking? And is there a jungle track that is safe? What animals are there that can come and harm our scouts? These are all will be taken into consideration. And know how to react if something happens. This is why we need to know about abuse. So if it happens, then we will know how to react. So how can abuse happen? Number 3. Okay, my apologies for the thing in bahasa Malaysia. Apakah gambar-gambar ini adalah penderaan? So if we take a look at this picture, do you think this is abuse? Many of us will look at it, the child is carrying heavy loads, and then yes, some will say yes, and some will say, oh, it depends. So basically, for me, we have to analyze closely with this picture. If we look closely at it, these children are all in the war-torn countries. War-torn country meaning there are war in their country and they are undergoing difficulty, challenges, whereby survival is their priority. So in a developed country where you do not have war and you are not high in poverty, this will be categorized as, yes, it is what they call abuse to the children, because we are abusing them. They're not supposed to work, they're supposed to be in school. But by this picture, if you analyze closely, they are in a war-torn country. You can see bags and bags of what they call cement bags, or rather sandbags that are covered there. They are actually in war. So survival is their priority. And do you think when you are in a war-torn country or having war in your country, you will be able to go to school? I do not think so, because your safety is the first priority, and their survival mode is, very important, more important than going to a school.
So it really depends. That's the answer. Second picture is very clearly stating that this is an abuse case. Third picture also shows it very clearly. It's also another abuse case, similar to this. And the last picture, okay? It can be and it may not be. So it really depends. When you encounter such things, you really need to why I say it really depends on this picture, because it can be a husband and wife having a quarrel, okay, and it can also be the husband is always scolding, and it becomes a case of abuse. So safe from harm exists to protect young people against all forms of abuse, including physical, moral, sexual, and emotional abuse. Bullying is one form of abuse. So bullying is one that we do not tolerate in scouting, and this is it will happen and it can happen. So penderaan boleh dikategori dalam kelas seperti berikut. The first one, bullying. The second one will be physical abuse. The third one will be emotional abuse. The fourth one is sexual abuse. And the fifth one is neglect. So I will be going into this and going into these few categories to explain to you further. So bully. What is it? We have a Safe from Harm Anti-Bullying Toolkit that is formed by the World Organization Scout Movement, and it is encouraged by all national Scout organizations to use it. And PPM is undergoing a review on this, and we will implement this for our training as well. So bullying, the types of bullying. What are the types of bullying? First one, which is physical contact. Example, you can see it punches and hitting with a hard object. Okay, this falls under the category of physical abuse. And then verbal abuse, using words that are abusive, calling names like you're ugly or fat, and etc. etc. And then threatening via sign language, excluded from groups. That means in scouting we have patrols. So imagine if a child or a scout is being excluded in the patrol. He's actually a member in the patrol, but then he's being excluded from doing activities, not called for activities, not informed that there are activities going on. So it can be one of those category of bullying. And then cyberbullying, sending messages via mobile text or email. Okay, this is one of those types of bullying that can happen. Cyberbullying is one of those very rampant being happen today. So bullying, example of cyberbullying. Why I talk about cyberbullying? Because it's rampant and we need to know how to react. The first picture can show you very clearly. It states that the bullying is sending a message to the other person being bullied. Nobody likes you. You are ugly. Leave me and my friends alone. If you don't stop, you will regret it. You see, there's threatening words as well. And then I don't even know why you show up at school anymore. You make me sick. So this bully is trying to, taunt his friend or his classmate or his scout. And it can happen in scouting as well, between members in the patrols. And then this message, we don't want losers at the party. They are having a party and they want to, exclude the person off. Everyone hates you. Go kill yourself. See, these messages can be very traumatizing for the young person or anyone who receives it. And then this person, we are going to get you after school, which is another threatening message in Facebook and the social media. Everybody can see it. So we have the ability to stop cyberbullying. You, me, and everyone here have the ability to do it. So awareness is one of those important things, and training and also sharing with the young people is one area that we can focus on it by helping and stopping this cyberbullying. So this is one way we can guide them, the ways to stop. So how to stop cyberbullying? Guide our young people, log off the site where the bullying is happening. Then block emails or messages, don't respond to them.
But for me, I would encourage, if you can screenshot and save the message, it will be evidence for the young person. Guide the young person to save the message, okay, before they delete it, okay, or before they block the message, so that that message can be evidence if it's really coming on so frequent that it will be a good evidence to be sent to what they call the people, the authorities involved, okay, or tell someone they trust. So this is one guide that we can share with everybody. So bullying is the behavior of a person being bullied will show these symptoms. So how are we going to identify? We can look at it. First one, they will be depressed. Number two, they will have low self-esteem. Number three, regularly absent from school or other activities that they are commonly carrying out, okay, or commonly carried out. And then feeling a lot of pain and having suicidal thoughts. So bullying can cause all of this, especially number four. Okay, suicidal thoughts can happen, especially today. Even imagine if you are being locked down in this COVID situation and you have a bully that has been sending you these constant messages. Imagine you are sitting down as that young person. Okay, how would you feel? You may reach to a point where you yourself, cannot take it and you want to kill yourself. So it can happen. It can happen to anybody. It can happen to your child. It can happen to my child. It can happen to any scouts involved in activities or at home. It can happen anywhere. So bullying is one thing that we do not tolerate. So leaders need to pay serious attention to victims of bullying by, number one, okay, not blaming the child. If you encounter this in your groups, okay, don't blame the child first, okay. Second, calm the victim down. That means calm the child down, because the child comes and confide to you and want to tell you about the problem, okay. Give them a chance to talk about the incident, okay. Do not engage in physical reaction, meaning do not go and hug and all those, okay. Stay professional, have a distance with them, but close enough to listen, especially now in times of COVID. If they come to you physically, I think the social distancing or the physical distancing would play an important part. And then listen carefully what the victim have to say and take notes with their permission, okay. Make sure you take notes. You have to tell them, I'm going to take notes, okay, give me permission to take notes, because we can't remember everything they say. So it's best to write down and to have further evidence, so that you can give the chronological of event if you're being asked to do so. And then report the case to the appropriate authority. We have the responsibility to report, and we are responsible to report any cases of abuse. This is really not tolerated in any organization, including PPM itself. It's a top priority. We do not encourage bullying. So physical abuse, what are they? Injuries that are caused intentionally, and then new or constant injuries other than those in the areas of the soft tissue on the abdomen and the back of the body. These are some things that we can identify. And usual injuries caused by blunt and hard object impact or blow, okay. And then minor injuries can be considered normal, okay. Wounds due to bicycle fall, okay, it may be a normal wound. But if frequent occurrence, can be abnormal. And then each complaint should be taken seriously, possibly causing internal injury. If the child comes and complains to you that they're feeling pain anywhere, and because they've been hit by somebody, or they do not want to disclose to you, but they're telling you they are feeling pain everywhere, take it seriously. Maybe we need to take the child or the scout to a professional physician to check. But before you do that, just a kind reminder to you, if you're going to do that, if you encounter such incident, please also keep the child's parents' phone number and inform the parents as well. We have the responsibility to do that, because we are
running activities for the young people. And this is one area that we must keep in mind. If we encounter any of these, we need to report also to inform the parents. Physical injuries or abuse, okay? Bruises, fractures, these are things that we can see. Wound causes by shaking or scarring wounds, and then burn marks, loss of hair, injuries and redness in the genital areas. I believe that this part in genital areas, these are all meant for professional people to investigate, like the doctors, okay, not us. Okay, if there's a complaint coming to us, we bring them to the doctor, or we bring them and inform the parents and bring to the doctor, for example. And then there are different stages of injuries that are continuous. You see the injuries today, there's a bruise on the hand. Tomorrow, you see there's a bruise on a blue black on the face. Okay, and the day after, you see burn marks. Okay, burn marks, that means cigarette burn marks. These can be forms of abuse. And then untreated medical injuries or conditions. This can happen to our young people. So we need to identify all of this type of physical abuse that we can see with our eyes. So emotional abuse, what are they? A child can experience emotional abuse when continuously being mocked, blamed, humiliated, scolded, or being moved, compared negatively, or treated badly to others. A child who suffers from emotional abuse will lose confidence, lose self-esteem, and feel unloved. Okay, emotional abuse also can lead to increasing problems, speech delay, depression, anxiety, low empathy, difficult to be with other peers. Okay, spiritual abuse can also be categorized as an emotional abuse. Spiritual abuse can happen also. People tend to use spiritual context to frighten the young people, you see. And if it's constantly being used, you can be cause emotional problems to the young people. So penderahan seksual or sexual abuse, what are they? Penderahan seksual berlaku apabila seorang muda terlibat dalam aktiviti seksual yang tidak faham atau dipaksa. Okay, they are forced to do it. So this is sexual abuse. And then hal ini menunjukkan bahawa seorang menyalahgunakan kepercayaan orang muda. So they are using this on their own personal benefit. These are pedophiles or people that are trying to rape a child, for example. Okay. And then penderahan seksual boleh dilakukan oleh orang dewasa, oleh rakan sebayanya. Okay, these are the two things that we can consider and know that it can happen between the adult and the young person, or between the child and the child. So penderahan seksual bukan hanya berlaku dalam kalangan orang yang tidak dikenali. So malah boleh berlaku dalam kalangan yang orang dikenali. Most of the time is people they know. Okay, when there's sexual abuse. So penderahan seksual boleh terjadi sama ada ketika kanak-kanak berada di where can the person be, where can the child be at that time. Okay, and in house, okay, in the neighbor's place, in the school, okay, or in the place where there are a lot of people. For example, a person can be also being brought and raped or being abused in public areas that are secluded, for example. And then di dalam pergerakan pengakap itu sendiri, that means in scouting it also can happen. That's why we have that responsibility to ensure that the scouts are safe. So neglect is also another form of abuse. Neglect is a constant and serious failure in providing what? The first one, the basic physical needs. Okay. The second one is providing proper health care. The third one is not providing an education. The fourth one is emotional development. The fifth one is nutrition. And the sixth one is safe environment or shelter for the young people.
So basically, these are forms of abuse as well if we neglect to provide all these necessary things. Okay. So the implication of neglect, what is it? Neglect can expose children to all forms of harm, including threatening their lives. We have to understand that. The second is denial of children's right to basic necessities such as food, clothing, shelter, medical care, and other necessities of life. And then children are exposed to harmful substances such as drugs, alcohol, and other harmful substances. And then harmful practice such as violent behavior, including unhealthy activities such as pornography and prostitution. So these are all things that can fall under the category of neglect. That means if you understand that the child can be exposed to unhealthy activities, okay, and we do not stop it or we do not prevent it. So this is one form of area where we call it neglect. So the behavior of victims of neglect is as follows. The first one, the children are often unmanaged and not taken care of. Number two, children are constantly feeling hungry, resulting to stealing food. So if you don't provide the necessity of like food, the child will go hungry and they will start stealing food. They need to survive. And then the children are often complaining of seeing their parents drunk, bruises, and as a result of being beaten. So if the parents have these bad habits that they have, and the children are encountering it, this can happen to them. And then children wearing inappropriate clothing, example, not suited for the weather. For example, if you know that our child is going to school and we usually tell them, okay, girl, boy, please carry an umbrella. This is an umbrella for you, or this is a raincoat for you to prevent you from getting wet. If you see the child keep going to school every day or going to scout activities, going to activities in scouting that we can see, and they do not have even their own raincoat or umbrella, this is another form of neglect that we as leaders, we are not providing it for them. And we have to ensure that when we plan an activity for the scouts, for example, camp, 3 days 2 night camp, one of the list of that should be included in their personal kit would be their raincoat, their first aid kit, their medical kit. Okay, things like that must be included when we explain to the scouts and the young person. So as an adult or educator, you can make a difference to prevent and stop abuse and neglect towards the young people. Okay. The fourth one I'm talking about will be safe environment. What is it? Providing a safe environment in the safe from harm policy. So the purpose of scouting, okay, the non-formal education and activity must be carried out in a safe environment. That's what we need to ensure. And then safety is carried out in scouting activities must include safety of equipment provision and safety rules and requirements of the event. And the fourth one involves all stakeholders: children, young people, adults, volunteers, staff, professional people, parents, schools, and also the organization. And we have a job in providing, create, promote, and encourage positive behaviors at all times. So developing a safe environment culture is our priority. So important elements safe from harm for adults involved in scouting. What are they? The first one would be create a sense of trust and respect for the adults and everyone around you is what we need to do. The second one is create a positive relation with the young people and other adults. Okay. And the third one, committed to providing a safe environment for all and know how to implement the right safety rules and procedure. This is what we should do. So the important elements of safe from harm for the scouting activities, what are they? The first one, ensure everyone is responsible for providing a safe environment. The second one, provide the necessary information about safe from harm measures. And then offer alternative to express concern, such as listening ear. So what we can do is we can provide
listening ear. Sometimes for a long activity event like a jamboree, they will have a booth that is called listening ear booth, and people who have concerns will be going to that place and will be talking to someone. And if you are in charge of Safe from Harm, this is where you'll be sitting down and listening to problems that are happening, and then provide support for the basic needs. So these are the important elements of Safe from Harm for scouting activities. So the principle and mechanisms of Safe from Harm, a leader needs to know what. First one, when should you interfere in the situation? Second one, when do you need expert advice to support the individual? And how you should report if there is a case of an incident. So these are the three areas you need to ask yourself if you are handling a group, and this is one of the mechanisms that will assist you. So example, to educate the young people, this is one that I will use if I'm going to share to ensure safety of the child from abuse. Okay, we can talk about the safe touches to the young people. The second one is organize an awareness program for the children. Okay, what should they do if they encounter with a bad touch situation? First thing is teach them to scream loudly as they can for help, and then ask them to run quickly to a safe place or crowded area, and tell and report to a trustworthy person, for example, their parents. So this is what we can educate our scouts. What should the leaders do? The first one, review and understand the Safe from Harm policy issued by WSM, okay, and also by Persekutuan Pengakap Malaysia. Enter the portal in WSM and do the self-learning of Safe from Harm at www.scout.org. Review and understand the Safe from Harm policy and code of conduct issued by PPM. You should also organize a Safe from Harm awareness program for the children and get information on how to report Safe from Harm related cases. Okay, if it's rather severe case that involves authorities like the police department and all that, this is what you need to do. You need to ensure that you get all the relevant evidence and prepare yourself to make a report, to safeguard not only yourself, to safeguard the children, or to, make sure that it doesn't happen again if there's any abuse cases that had happened in your group. So what did the NSO carry out? So what did our NSO, our National Scout Organization, carry out? The first thing is develop and streamline the Safe from Harm policy. This is what we have already done. And then specify system and procedures for implementing Safe from Harm, which is ongoing. And then ensure that the child protection policy, PPM, is in line with the national policy. This is why we are reviewing that policy, and we are updating it. And then forming the committee responsible for Safe from Harm. We do have a committee that is involved, that is in charge of Safe from Harm as well, and is in the form of moving ahead, I believe, in PPM. So therefore, we as leaders have a duty to safeguard the welfare of the young people and anyone who is involved or have interest in scouting. This is your job, my job, and everybody's duty as an adult, to ensure that scouts are being kept safe. So the fifth one are some reference material that I can share with you about Safe from Harm. You can go into www.scout.org. Okay. When you go into www.scout.org, this is what you will go into. You see this platform, and then that's where you can type the www.scout.org, and then you need to log in. So when you log in, this is what happens. You can see this page, and you either, if you are not registered, you register as a member, okay, and log in. Okay. So you go into this page. So you need to click to services. This is services, this area here. And you click at services. This is what comes up. This is a WSM service platform.
And at this platform, you scroll down. When you scroll down, you will see all the services that are available for you for your learning. So Safe from Harm is where all the documents and learnings are located. And when you click there, this is what happened. You have resources and support person. So your Safe from Harm resources and support by WOSM is given there. This is number one, which is resources where all your reading materials are there. And number two, this is where only the National Scout Organization can request for a support person. The support person is to provide services that are to guide or to assist the National Scout Organization to form a policy if they do not have a policy, to form trainings if they do not have trainings. This is where that support person or the WOSM consultants will be there to assist the National Scout Organization to to provide the needs that are wanted by the National Scout Organization. So in conclusion, child protection is not just the responsibility of every leader to ensure every child is properly cared for, but the needs to respect them as well. And the policy is applied to keep everyone aware of potential abuse, recognize it, and take responsible action. So here are the further learnings that you can download the thing from. You can use your QR code and go into the learnings. Okay, question. All right. Thank you, Doctor, to share about this issue, and your explanation is so very, very good to others to hear about this Safe from Harm. This is a good way to apply for the scouting at the school and other surroundings, and the leaders also. All right. So now we go to the question from the participant. All right. From Nur Anisa binti Abdul Manap, this teacher Nur Anisa. Sir, what is your opinion about using the cane? Is it a rotan to teach our child? It is a category about the bully. Can you explain this question? Okay, to answer your question, Puan Nur Anisa, yes, we do have this last many years before, and cane is one of these thing that is being used for disciplining a child. So I believe in the school context, the person that's involved to discipline a child would be the discipline leader or the discipline teacher, correct? So they have the authority to cane the child if the child is really naughty and whatnot. This is also stated in the what they call SOP, I would say, for the educator. But in the context of scouting, we do not use any objects to harm a child. So any small cases of such that happen can be categorized as harm. So we have to be very, very careful, because in scouting, we do not practice this kind of violent reaction towards the child, which is called violent reaction, I would say, because basically using something hard object to hit a child is not our job, is not our responsibility, is not what we must do, because there are other ways in educating the kid. I believe as an educator yourself, you would agree with me that there are other methods of educating a child if the person is really naughty, if the person is really not disciplined, right? Yeah. So I hope I answered your question, Puan. So, alright, thank you, Doctor. So now we go to the second question for the participant. Alright, this from Zila Zeus. This question is about, is there anything we can do as a third party when we suspect a friend or child who's experiencing abuse? So we can explain this question, Doctor. Yes, Cik Zila. For me, I think this question is important as well. Sometimes we may suspect, but we do not have proof. The first important thing to do is get evidence. The very important thing is to get evidence. The evidence is the most important aspect of that. If you suspect, but the person do not approach you, you also cannot do anything.
if the child or the kid comes and approach you and shares with you, okay, I have this problem, I'm being abused by my brother, and my father is not taking any action over it, or but so on. So then you can take the next step. If you do not have the professional ability to handle with that case, you may need to seek for a professional person to assist you in that, to support the child. But I would say that if you suspect and you do not have any evidence, first thing to do is get the evidence first. That is very important, because without evidence, we can't do anything. Even if you make a police report based on suspect, the police cannot take any legal action against the abuser. I believe you will agree with me on that, because in any case, any police case or any case that involve the authorities, we need evidence. Evidence is the first thing. If we have evidence or recording, or somebody have recorded the abuse, please keep it. That is the best possible. And sometimes the recording can be a father disciplining a child. So analyze the thing before we take the necessary action. That's why I say, if we do not have that kind of professional ability to do it, we find professional help and we seek assistance. I hope I answered your question. Right. Thank you, Doctor. The important is about the evidence. Evidence it must to can do anything to get the reason why. Okay, I think this is the last question from me. The question is about what is the main or important role for the scout leader to ensure their environment is in a safe condition. Can you explain or elaborate this more this question? Yeah, thank you, brother. What I can share with you is, if we are responsible for the young people, the first thing we need to do is to review ourselves, how our self code of conduct is. When we review the code of conduct that is created by PPM, it will assist us to act professionally, act as a scout leader, and how to react for situation. And how do we provide a safe environment? I believe that actions will speak louder than word. Meaning that, if, for example, if we are going to run a scout activity in the troop, okay, troop meetings, for example, first thing we need to do is recce the place first. Go and see people, talk to the school authorities, talk to the teacher involved in scouting, and gain their trust, gain their build trust between the school, so that when you run an activity, you know that you are keeping the scouts safe. And you yourself must prove that I'm a honest person. How to prove that you're honest person? I see you by face, but there's no evidence. So in scouting today, we have the e-learning platform where it will generate a safe from harm certificate. You can bring that certificate. Look, I've been through this, and I have undergone this training, and I've achieved this. This is what we need to do before we come and train the young people. So, to bring such evidence that scouting have provided, I think it will support you to create a safe environment. And as a leader, with my experience before in the troops, servicing the troops, we need to create guidelines and safety measures when we want to run activities for the young people, and make sure that they are aware that safety is top priority. How to do it? Very simple. You have a quartermaster room where you have all sorts of equipments in the quartermaster room, right? From your parang, from your knife, from your axe. Okay, these are items where it can harm the kid. So we need to tell them, look, before you use this, you need to sharpen the thing, and before you sharpen this, these items must be kept in a safe way. If the axe have a jacket, we need to have a sleeve to make sure that it doesn't hurt anyone. If the parang do not have a cover, we make a cover for the parang, for example. So these are items that we are responsible, these are the things that we are responsible to do to ensure the safety of the young person. So I hope I answer your question, brother. All right, Doctor. So I really agree with your explanation and with your statement about the ensure that they are safe
in surrounding. Alright, so I think this is the last for this seminar. So now I can conclude. Saya akan No rumusan problem. dalam bahasa Melayu, right? So program boleh kita tafsirkan dalam bahasa Melayu adalah selamat daripada bahaya. Ini akan mensasarkan keselamatan kepada ahli pengakap daripada bahaya melalui sokongan kepada lokaliti setempat. Ini akan menggalakkan kesejahteraan pembangunan secara sihat serta memastikan keselamatan kepada kanak-kanak dan golongan muda dari remaja dengan penyediaan persekatan yang selamat sepanjang pelibatan mereka dalam pergerakan pengakap. Jadi itu sahaja Dr. Expert pada ceramah kali ini. Saya sangat berterima kasih dan rasa bangga dengan apa yang Dr. Expert berikan. Jadi itu saja. Terima kasih Doktor atas persen tadi. Right, thank you. Terima kasih. Thank you for the invitation. Salam Pengakap. Salam Pengakap.